Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita terus kepada tajuk kita dan macam disebutkan oleh pengurusi tadi dan anak Malaysia semalam, boleh tanya terus kalau ada soalan. Dan ada soalan tak? Ustaz, tadi masa kita sampai subuh kan, kita baca doa kunut kan? Ya. Kenapa doa kunut kita tak ambil kat muka kan? Kita terus saja. Kenapa tak sapu muka? Kerana solat kita tak habis lagi. Solat tu sendiri doa. Okey. Solat yang baik sebenarnya. Banyak orang tak tahu. Ya, kenapa tak sapu muka lepas doa kunut? Dan satunya kerana memang dalam hadis Nabi SAW, Nabi tak sebut sapu muka. Tak ada dalam satu riwayat pun Nabi sapu muka lepas doa kunut. Okey. Terus kepada tajuk kita yang pertama. Saya ikut kitab dia. Jadi dia punya susunan ikut kitab dia lah. Macam-macam susunan, macam-macam style. Penulis ulama-ulama dulu ni, kadang-kadang dia mulakan daripada rukun solat. Kadang-kadang dia mulakan daripada syarat sah solat. Tapi yang dalam kitab yang ini, dia mulakan daripada perkara yang best juga. Cuba tengok terus slide kedua. Oh, tak sempat lagi. Ikan lambat ni. Nampak macam bahasa Inggeris belaka semua. Kita tak jumpa mouse. Dekat section je lah, tak apa. Oh, okey. Dia punya komputer tak support dengan ni. Okey. Oh, macam-macam. Nampak dah. Okay. Terus di slide dulu. Dia terus pergi kepada uzur solat terus. Okey. Apa maksud uzur solat ni? Kenapa ada kurungan tu? Okey. Yang buat slide ni bukan saya. Jadi uzur solat ni masuk uzur solat maksudnya kalau kita lambat daripada masa solat kita ataupun kita tak solat pada waktu dia, kita tak dosa. Itu nama uzur. Maksudnya kita dimaafkan. Dimaafkan untuk tidak solat ataupun terlepas waktu solat tu. Dalam keadaan kita wajib solat sebenarnya. Wajib solat. Tapi dengan sebab dua benda ni, kita tak solat menyebabkan tak dosa. Tidur dengan lupa. Okay, tidur. Jelas, tidur maksudnya kita tidur sebelum daripada masa waktu. Kita bangun, waktu dah habis. Contohnya. Okey, yang itu dimaafkan. Kalau kita dah bangun, lepas tu rasa macam malas nak keluar daripada selimut, tidur balik, yang itu dosa. Okey, itu jelas. Okey, kalau kita tidur, kalau kawan kita tidur, kita wajib kejutkan dia kalau dia tidur daripada selepas masa waktu. Ataupun dia dah terbangun, dia tidur balik. Macam kita sebut tadi. Maka wajib kita kejut kawan kita. Kalau kita tak kejut kawan kita, kita dosa sama. Itu jelas kot perkenangan tidur. Ada soalan? Ya tak? Yang kalau subuh kan, especially subuh, kita dah bangun. Tapi waktu bangun tu dah waktu solat kan? Yeah. Contoh bangun tiba-tiba dah pukul 9. Okay. Jadi waktu nak order tu kita tidur tu kita. Tidur pada malam. Memang tak sedar langsung subuh tu. Okey. Tak sedar langsung subuh. Bangun dah pukul 9. Bila nak qada? Bila-bila boleh qada. Sama ada nak qada pada pagi tu boleh, pagi besok pun boleh. Ini kalau kita kerana sebab tidur. Kalau sebab saya tanya tadi tidur waktu bila? Kalau kita tidur, kita dah terbangun waktu subuh, kita tidur balik, maknanya kita berdosa. Bila berdosa, qada dia kena segera. Dia beza antara qada dengan ada uzur, dengan qada tak ada uzur. Qada dengan uzur, dia boleh pada bila-bila masa. Dia tak wajib segera. Kalau qada tanpa keuzuran, maka segera, wajib segera. Dia tak ada, tak boleh nak lambat-lambat. Okey. Maknanya kalau saya saja tinggal semayang contohnya, maka qada tu segera, dia tak boleh nak tunggu-tunggu dan jadi besok. Okey, begitu juga yang sebab yang kedua tu, lupa. Lupa tu maksudnya dia tak sedar masuk waktu. Ralik sangat buat benda lain, baca buku contohnya kan banyak semalam waktu muslimat tak tahu, tapi semalam waktu kita buat apa ta'aruf, banyak muslimin ni dia punya hobi membaca. Jadi membaca apa tak tahulah, tapi membaca. Jadi kalau kita tengah study, sedar-sedar habis waktu, tak perasan. Lagi-lagi musim yang waktu dia pendek kan, macam musim sejuk ni lah. Musim sejuk dia siang pendek, kita tak perasan. Habis-habis tengok-tengok dah habis baca buku, habis dah masa. Jadi kita qada tu dia dimaafkan, bila-bila masa kita boleh qada. Jadi itu yang dipanggil sebagai ada keuzuran. Tapi kalau kita lupa tu kerana satu benda yang dilarang dalam Islam, dia sibuk tengok layan cerita movie kan, layan movie sampai terlepas satu solat, yang itu tak boleh lah. Yang itu dikira sebagai dosa. Jelas. Maksudnya sebab apa kita terlupa tu. Ada seorang ulama besar nama dia Imam Isnawi. Dia tulis kitab mula dia tulis kitab tu lepas maghrib. Dia tulis kitab, sedar-sedar dia rasa panas. Rupa-rupanya matahari yang tegak atas kepala lah. Muncullah khusyuk dia menulis kitab tu kan, sampai terlepas waktu solat semua dia terlepas. Waktu makan apa tak lagi. Memang dia tak sedar langsung. Ni ulama dulu nulis kitab dia sampai gitu sekali. Kita sorry lah kan, baca-baca buku sekejap je hilang, telap lah tidur kan. Dia tak ada, dia punya khusyuk kan dia orang ni. Sampai tengah hari baru puasan. Pasal dia perasan tu pun pasal dah panas. Dia panas, pasal panas sangat ni. Allah, matahari tinggi lah. Macam tu kan, kita sorry lah macam tu. Dan kalau dengan sebab yang makruh ataupun dengan sebab benda yang haram, maka tidak dikira sebagai uzur solat kalau kita terlupa. Okey, macam tu jugalah dengan tidur tadi Tidur, kita sebutkan tadi, tidur sebelum waktu. Kalau tidur dah tengah waktu, dia tidak lagi dikira sebagai perkara yang dibolehkan, melainkan waktu panjang, kita tidur, kita rasa kita boleh bangun. Contohnya, waktu zuhur masuk pukul 12, habis pukul 3, kita tidur pukul 1, biasa kita nap aja. Dalam setengah jam, kita akan bangun balik. Kita pun dah set jam dah. Pukul 1.30 nak bangun, nak sembahyang zuhur. Sedar-sedar dah pukul 5 kan, bukan nap lagi tu. Jadi dah terlajak. Yang itu juga dimaafkan sebenarnya, pasal kita ada keyakinan kita boleh bangun, tapi sekali tak boleh bangun. Lain macam waktu subuh tu kalau kita terlelap balik, memang memang silap lah kan. Sikit je kan. Sorry lah kan. Yelah, snooze, lepas tu snooze lagi habis kan. Tak ada. Okay, pengalaman orang. Syarat solat. Terus next. Okay, terus pergi kepada syarat solat. Syarat solat 8. Yang ini 8 ni insyaAllah kebanyakan kita ada lah. Okay, dia ada 8 perkara ni memang kalau ada barulah sah. Kalau tak ada tak sah lah. Dia ada dipanggil sebagai syarat wajib, ada dipanggil sebagai syarat sah. Syarat sah ni maknanya kalau ada baru sah, kalau syarat wajib ada baru wajib. Okey. Maknanya contohlah syarat wajib Islam. Maknanya orang Islam baru wajib solat. Kalau bukan Islam tak wajib solat. Syarat wajib contohnya baligh. Budak belum baligh tak wajib solat. Okey, yang tu anak tak nak sebutlah, pasal kita kat sini semua wajib solat belakalah insya-Allah. Okey, jadi terus pada syarat sah solat ada 8. Yang pertama sekali, suci daripada dua hadas. Suci daripada hadas kecil, hadas besar tu kita tahulah. Okey, hadas kecil, hadas besar tahu kan? Belajar universiti tak tahu hadas besar, hadas kecil, payah. Jangan buang air besar, hadas besar sudah. Ini naya sungguh, ada orang faham gini. Habis buang air besar kena mandi kata. Dah hadas besar kena mandi. Okey. Suci daripada hadas ni termasuklah dengan cara tak ada air, dengan tayamum kan. Itu termasuklah. Okey. Yang pentingnya maknanya dia jadi sahlah solat dia walaupun dengan tayamum. Kalau tak ada, kalau tak ada tayammum dan tak berwuduk, maka tidak sah solat dia. Okey. Kalau contohnya memang duduk satu tempat, tak ada air, tak ada tanah. Kat mana tu? Dalam flight. Flight habis air pula. Saya flight ada air. Kata kalau ni memang kokak betul lah flight ni. Memang air pun tak ada. Air habis kan. Kata kalau begitu. Okey. Ataupun atas kapal sekalipun. Atas kapal tapi nak ambil air jauh ke bawah kan. Mana boleh ambil air? Tanah tak ada. Okey, jadi dalam keadaan macam tu macam mana? Dalam keadaan macam tu semayang, tapi dipanggil semayang hormat waktu. Itu dia bagi sebagai semayang hormat waktu. Semayang hormat waktu ni kita semayang sekadar yang kita boleh. Tapi nanti kita kena qada. Okey, tapi itu dalam keadaan memang dah terpaksa. Kalau dalam keadaan saya saja memang tak sah solat dia. Okey, memang ada air tapi sengaja tak nak ambil air. Yang itu baru tak sah solat. Okey, yang itu yang pertama. Suci daripada dua hadas. Ada soalan? Ya. Yeah. Saya pernah dengar orang cakap boleh ambil tepuk debu dengan ini kapal terbang. Ini kapal terbang apa yang tak naik? Ada debu siap ni. Anak tanya ni pasal anak tak nak naik lah kapal terbang tu. Ataupun contoh tepuk debu di cushion. Yelah, cushion kau terbang mana ni yang ada debunya tu sekali. Tapi dia cakap dia bolehkan. Tak. Macam syarat je lah. Dia macam ni, tayammum ni dia mesti dengan debu tanah. Debu tanah. Tak kira lah debu tanah tu kat mana pun boleh. Tapi yang penting debu tanah. Debu tanah tu kat muka kawan kita pun boleh. Kalau contohnya ribut pasir ribut pasir. Boleh tepuk muka kawan sekejap. Boleh. Maknanya dia boleh, tapi yang pentingnya dia mesti debu pasir. Tapi kalau debu dekat, biasa orang tanya saya ni naik bas, dia kata cushion bas, boleh ke tidak? Cushion bas dia bukan debu pasir masalahnya, bukan debu tanah. Dia daripada debu cekedis. Yang tu memang tak boleh lah. Yalah, mana ada debu tanah banyak macam tu dalam bas? Betul tak? Jadi dia bukan masalah kat mana debu tu. Masalahnya dia debu tanah ataupun tidak. Dekat hospital Selayang saya tengok, dekat dinding dia ada tampal, dilarang bertayamum menggunakan debu hospital, debu dinding hospital. Saya rasa besar ramai yang buat gitu. Tapi dinding hospital tu kan debu, dia sebenarnya debu tanah tak ada masalah. Saya fikir je kenapa doktor ni, apa pengarah hospital ni letak arahan pengarah hospital kan. Rupa-rupanya dia kata saya bukan nak jadi mufti ustaz. Dia kata masalahnya debu hospital banyak kuman. Jadi itu yang dilarang tu dia kata. Dilarang pasal tempat paling banyak kuman sekali hospital lah kan. Jadi hospital tempat paling banyak penyakit kan. Jadi dia dilarang tu pasal untuk sebab kesihatan. Maka kena taat jugalah doktor ni cakap. Ya. Yeah. Satu lagi. Apa musta'mar? Tayammum ni ada konsep musta'mar kan? Ada. Oh, tak ada satu tempat lah. Ya. Yeah. Tayammum juga ada konsep musta'mar. Musta'mar. Adanya kalau kawan kita punya tayammum, kita tak boleh ambil letak kat muka kita pula. Dia dah sapu kat muka dia, kita ambil pula kan. Nak jimat. Jadi kena buka. Itu memang tak boleh. Yang tu memang dia memang clear tak boleh lah. Sebab satu tempat tu kita akan ambil tempat yang lain tak untuk tepuk yang lain lah. Okey. Sebenarnya saya skip tajuk taharah. Tajuk bersuci ni, pasal tajuk bersuci ni dia pra kepada tajuk solat, memang tajuk taharah. Tapi tajuk bersuci ni panjang. Kalau kita cakap sebab bersuci je memang terlalu panjang. Sebab saya lebih buka pada soal jawab je, buka pada soalan je. Kalau bab bersuci ni memang banyak betul soal. Yang banyak benda kita boleh bincang. Ya. Yeah. Kalau yang solat hormat waktu tadi tu. Kalau dalam bas macam mana? Maksudnya katalah kita perasan driver bas ni dia tak berhenti. Saja tak berhenti. So waktu jamak pun tak boleh jamak maknanya, tak boleh. Panjang sangatlah perjalanan tu, tak berhenti langsung. Ataupun waktu subuh lah contohnya. Nak hormat waktu ke ataupun kita tegur driver pun kita takut ke? Yang pertama sekali tegur driver dulu. Kalau driver Muslim lagi senang nak tegur. Kita cakap dengan dia, tolong berhentilah kan, kita dah semayang. Kalau dia tak nak berhenti juga, kita tak boleh terjun daripada bas. Jadi kita kena duduk juga dalam bas tu. Itu yang dia jadi semayang hormat waktu. Sampai destinasi, qada lah. Pasal memang dah terpaksa kan. Sembahyang lima waktu ni dalam keadaan memang dah terpaksa. Dia bukan saja-saja kita sembahyang lima waktu memang last option lah. Kiranya memang dah tak ada option lain dah. Itu saja yang boleh. Maka baru namanya solat lima waktu. Kalau kita boleh jamak, jamak. Kalau kita boleh tegur dia bebas, tegur dia bebas. Kalau kita boleh solat di luar. Macam baru ni ada orang tanya, kata ustaz saya baru je minggu lepas budak tu tanya, sembahyang asar traffic jam, kata tiba-tiba ada jam kat satu tempat, kata dia ada kat maghrib dah, saya tak sembahyang asar ni, saya berhenti stesen minyak nak sembahyang, sekali tengok tak ada surau dekat stesen minyak tu, jadi saya pun masuk kereta, saya pun drive balik, saya pun sembahyang lima waktu je dalam kereta, boleh ke tidak? Boleh? Tak boleh lah. Pasal apa? Dia boleh sembahyang kat luar, pasal dia dah berhenti pun, dia dah ambil sembahyang pun, tinggal nak sembahyang je. Tapi orang Malaysia kan dia tak biasa. Macam kita sembahyang semalam dekat stesen kereta api tu kan, relax je sembahyang kan. Orang Malaysia dia tak biasa sembahyang kat luar ni. Jadi bila tak ada surau je, dia tak boleh sembahyang. Dia tak ada surau je, tak sah sembahyang ni. Salah satu syarat sah Nombor 9 surau masjid. Tu orang Malaysia. Jadi bila tak ada benda tu, dia tak boleh sembahyang. Itu masalahnya. Jadi yang itu tak boleh lah. Dia tak boleh solat lima waktu macam tu. Pasal memang dia berdosa dia tinggalkan solat tu. Dalam keadaan dia boleh park pun tepi jalan. Lainlah kalau memang tak boleh park. Contohnya tiba-tiba terperangkap dalam jam yang tak disangka-sangka. Kalau disangka tak boleh. Memang kita dah tahu dah, balik kerja jam. Sengaja juga tak nak semayang asal, tak apalah kat rumah semayang. Yang itu memang sahaja jam nahas. Yang tu memang tak boleh lah. Tapi katakanlah biasa tak jam, tiba-tiba hari ni jam. Maka ketika itu pula kebetulan kereta kita pula ada tengah contohnya. Kita tak boleh nak ke tepi. Tak boleh nak park kat tepi dan sebagainya. Waktu tu baru boleh solat lima waktu. Pasal memang kita tak ada option. Okey. Dia sama 88 sebenarnya ada yang berkenaan dengan solat lima waktu sebenarnya. Bila salah satu daripadanya kita tak dapat nak laksanakan, maka dinamakan sebagai solat hormat waktu. Bila tak dapat nak menyempurnakan syarat sah solat, maka dia punya option dia adalah hormat waktu. Okey. Ya. Dia tangan menghadap kiblat. Adakah kalau tak tahu kiblat tu kita solat dikira solat hormat waktu? Okey. Kata menghadap kiblat nombor apa? Nombor 4. Okey, menghadap kiblat. Yang belakang nampak ke dia? Nampak kan? Okey. Menghadap kiblat dia macam ni. Pertama sekali menghadap kiblat dengan ilmu. Kita tahu, kita yakin kiblat mana. Yakin ni sama ada Kaabah memang betul-betul depan mata kita, ataupun kita tengok arah lah kan. Kita ada arah yang ni. Kita ada ilmu, kita tahu macam mana nak cari arah kiblat. Tak ada ilmu, kena bertanya. Kena tanya orang dulu. Ataupun zaman sekarang ni kena Google dululah nak cerita ni. Kan? Tanya dulu pada pakcik Google tu, mana kiblat. Dia bagi tahu, kita senang. Zaman kita sekarang ni, zaman internet sebenarnya tak ada masalah benda ni. Tapi katakanlah masuk hutan ataupun naik gunung ni tak ada internet, kita pun tak tahu. Dan matahari pun contohnya tak menyinar, tak timbul-timbul, tak nampak matahari, hari hujan dan sebagainya. Kemudian apa lagi? Nak tanya orang pun tak ada orang yang tahu. Tak ada orang tahu maksudnya tak ada orang tahu pun arah timur barat, utara selatan. Contohnya memang kita duduk dalam hutan, tak tanya siapa. Jadi waktu tu barulah kita menggunakan apa yang dipanggil sebagai ijtihad. Ijtihad ni maksudnya kita berusaha sedaya upaya yang kita boleh, sekadar yang termampu. Maknanya termampu kita, cuba kita fikir balik. Aku tadi datang dari arah mana? Aku datang daripada arah sana. Sana tu dulu, sana mana? Sana tu selatan. Oh, sini maknanya utara. Maknanya kalau utara, Kaabah belah barat kan. Maka kita pun pergilah ke arah barat, kita pun semayang. Walaupun kita tak apa-apa sure kan, tak apa sure, cuma kita boleh agak-agak gitu je lah. Okay, agak tu dipanggil sebagai ijtihad. Tapi kalau kita berkawan dua orang, seorang kata belah sini, seorang lagi kata belah sini, contohnya, masing-masing semayang ikut cara masing-masing. Tak boleh semayang jemaah. Jangan semayang jemaah pula, seorang ke sana, seorang ke sana kan? Tak boleh apa? Okay. Itu namanya menghadap kiblat je, tak ada masalah. Okay. Ya. Mana satu ni? Kalau macam soalan 8 kan. Kalau macam lain semua kita ada. Tapi kan kalau macam dalam keadaan bergerak kan, kiblat tak dapat nak agak kalau macam dalam flight ke, dalam train ke, atau dalam bas kan. So dikira hormat waktu atau Okey, pertama sekali solat dalam kenderaan dibenarkan, solat fardu dibenarkan kalau kita boleh buat secara sempurna. Kalau tak ada yang 88 ni, maka namanya solat waktu juga. Okey, jadi sekarang ni dia lain dengan sembahyang sunat. Terus sembahyang fardu kan. Sembahyang fardu mesti ada 8 ni. Sembahyang sunat boleh dalam keadaan duduk, dalam keadaan tak menghadap kiblat, kalau dalam kenderaan. Dalam kenderaan. Jadi sembahyang sunat boleh dalam kenderaan, tak kisah. Sembahyang sunat menghadap mana pun tak apa. Sambil bawa motor pun boleh solat. Tak ada masalah. Dengan rukuk tunduk sikit, i'tidal sujud tunduk lebih sikit. Jadi jangan aksi Superman kan. Boleh tahan kenapa ni tengah solat. Jangan buat gitu sudahlah. Okey. Cumanya solat yang dipanggil solat wajib. Solat wajib dia kena juga menghadap kiblat. Jadi kalau dalam kapal terbang sebenarnya tak susah. Dalam kapal terbang tak ada, paling senang pasal kapal terbang confirm ada kompas. Kan? Mana ada kapal terbang tak ada kompas? Kan? Relax, dia pilot dia bawa. Kan? Suka aku lah. Okey, mana ada kan? Jadi tak ada masalah. Boleh tanya? Boleh tanya. Tanya pada stewardess tu, tanya mana arah ke arah Kaabah, arah Mekah. Kan arah kurang-kurangnya arah Saudi lah. Takkan dia tak tahu kan? Okey, tanya dia bagi tahu pada kita. Boleh tanya. Okey, kalau kita terpaksa sembahyang waktu tu lah. Tapi kita solat penuh lah, kena sempurna lah. Kalau sempurna, solat dah sah. Tapi sempurna lah, kena sempurna. Sempurna dengan arti kata sembahyang tu tak berdiri, rokok, sujud semua. Ngarap kiblat, tutup aurat, semua ada. Saya pernah sembahyang berjemaah lagi, sembahyang dalam kapal terbang. Berdiri, rokok semua. Dekat tempat dia sediakan apa makanan tu. Dekat situ tu. Dia terus bentangkan lagi sejadah. Bukan sejadah pun, selimut tu je kan. Dia buka satu selimut, dia bentangkan. Okey, kata Mekah di Swiss. Kita pun sebenarnya kan, tak ada masalah. Dia khususnya syarikat-syarikat penerbangan yang tahu jugalah hukum-hukum sikit-sikit, tahulah orang Islam macam mana apa semua kan. Macam Malaysia Airlines memang stewardess tu dia ajar untuk bagi tahu arah kiblat dan bagi tahu masa semayang sekali. Waktu semayang pun dia ajar. Semua stewardess mas diajar benda tu. Pasal memang ada kursus untuk macam mana cara nak semayang dalam kapal terbang. Pasal saya penasihat kepada ni mas Malaysia Airlines punya kru, cabin crew punya ni. Ya. Yang airline macam ni. Airline wallah alam, banyak yang tak tahu. Jadi kalau dia tak benarkan kita, jadi kita sembahyang hormat waktu. Bayang hormat waktu. Kalau duduk tak ikut. Duduk dia kira hormat waktu juga, dia tak kira. Pasal kita mampu berdiri. Duduk ni yang dibenarkan bagi orang yang uzur. Duduk tu maksudnya hormat waktu kan. Hormat waktu. Kena qada. Sembahyang dalam kapal terbang duduk kena qada. Ya. Mana kalau darurat? Maknanya kalau macam kita naik bas untuk naik bas malam untuk pergi ke satu jalanan yang panjang, lepas tu waktu tu dah masuk subuh. Tapi kalau kita nak solat kat luar, waktu sekarang musim sejuk memang gigil, so maybe tak khusyuk lah kalau kita solat luar. So nak kita solat dalam bas, time bas tengah gerak, boleh berdiri, boleh jalan, boleh bangun, boleh ni. Dalam bas biasanya dia dah suruh pakai seatbelt lah. Yalah, dia kira sebagai hormat waktu tu. Hormat waktu. Jadi basicnya hormat waktu tu tak valid lah. Dia bukan tak valid. Dia macam ni, namanya hormat waktu. Maksudnya dia masih lagi memerlukan kepada qada. Maknanya dia tidak mengangkat kita punya tanggungjawab. Tanggungjawab kita tak terangkat lagi. Okey. Dia wajib dibuat pasal apa? Dia untuk kita panggil sebagai nak menunjukkan bahawasanya kita bukan tinggalkan sembahyang tu saja-saja. Itu maksud menghormati waktu. Sembahyang hormat waktu ni memang dalam kitab dia tak sebut solat hormatal wakti. Namun solat tu tidak. Tapi dia akan sebut solat hormatan lil wakti. Maksudnya menghormati untuk waktu tersebut. Begitu. Jadi kita solat tu untuk menunjukkan bahawasanya kita bukan saja-saja tinggal solat. Aku nak sembahyang tapi aku tak boleh nak sembahyang. Jadi kena qada juga lah, bukan tak kena. Okey. Dia tinggal solat lima waktu dosa. Menunjukkan bahawasanya kita ni tidak menghormati waktu tu. Kebanyakan ulama mengatakan dosa. Ulama mazhab Syafi'i. Ya. Tadi Ustaz cakap kalau solat pada waktu ni, solat umur waktu ni kita kena bodak balik kan? Ya. Tapi saya ada dengar ada pendapat mengatakan selain kita meyakini solat umur waktu kita ni menepati syarat sah solat, maka tidak perlu kita bodak balik. Kalau menepati syarat sah solat, dia tak jadilah umur waktu. Tak, maksudnya kita seolah menggambarkan Islam tu mudah hal, seolah satu keringanan. Tidak, itu kita mempermudahkan, bukan Islam tu ringan. Islam ringan maknanya kita boleh sembahyang kejap lagi. Ringan lah tu. Sebab kita mau buat tu, ringan lah tu. Kita boleh sampai duduk je kita sembahyang, ringan kan? Tapi kita kenalah qada. Bukan maknanya benda tu kita, maknanya bila kita tak nak qada, itu namanya kita meringan-ringankan. Okey? Kalau pasal apa, kita ada sistem. Sistem dalam Islam ni kita kena jagalah. Kita tak boleh ikut kepala kita je dengan alasan nak Islam ni ringan. Tidak. Adanya kalau ada benda, contohnya syarat sah solat tu ada 8, kena jagalah 8-8 tu. Tak bolehlah kita nak alah tak ada satu pun tak apa, Islam ni ringan je. Dia tak boleh gitu. Okey, maknanya kalau ada, tapi Islam meringankan dari sudut okey tak apa, kalau tak ada juga nak buat macam mana? Okey, ada cara dia. Itu namanya Islam ringan. Ada cara dia. Macamlah orang sakit ke rukun solat kena berdiri. Dia tak mampu nak berdiri, dia boleh duduk. Ada cara dia. Macam bukan dia tak payah semayang langsung. Okey. Okey, yang ni soalan yang dia dalam tulisan ni kejap lagi kita akan baca insya-Allah. Soalan yang kedua ada. Air mani, air mazi batal wuduk tak? Okey, air mani, air mazi itu sendiri tak batalkan wuduk. Kalau tersentuh tak batal. Okey. Pasal dia punya soalan, kalau sentuh batal, sentuh tak batal. Sentuh najis pun tak batal. Batal ke? Sentuh mana batal? Okey. Yang batal kalau terkeluar. Keluar daripada tubuh, keluar daripada kemaluan lah. Maka batal kalau air mazi. Air mani hadas besar terus. Nak cerita apa batal wuduk. Ya. Suci badan dan tempat dari najis. Kalau sentuh najis tu kita bukan tak suci. Suci badan, betul tak? Sentuh betul basuh lah. Tak batal kita menjadi semayang. Basuh sentuh settle lah. Settle lah. Sentuh najis tak batal. Air semayang. Sembahyang tu yang tak boleh kalau tengah pegang najis. Kita macam pegangnya. Pegang pampers lah contohnya. Okey. Pegang budak. Dokong budak ada najis contohnya, tahu dah kan, busuk dah budak tu, kita angkat juga tengah semayang, batal lah semayang. Pegang budak tu tak batal semayang walaupun budak tu ada najis, tapi bila kita angkat tengah semayang barulah batal. Ustaz, termasuk juga kalau dalam pouch, kalau kita buat pakai macam ada pouch, mungkin ada beg, dalam beg ada apa, dalam beg ada benda yang bernajis lah, sama kita menanggung benda najis. Dalam beg ada benda najis, tak boleh. Ya. Kalau kita ada wuduk dan kita pegang najis, tak batal. Tak batal. Kalau kita pegang kemaluan, batal. Pegang kemaluan batal. Ada basic satu yang pegang kemaluan batal, pegang najis tak batal. Dia memang begini. Wuduk ni batal tak batal wuduk ni kebanyakannya dia sifatnya ta'abudi. Maksudnya kita betul-betul follow apa yang Allah Ta'ala Rasul bagi tahu. Okey, sama macam ambil semayang. Ramai orang kata, kenapa kita buang angin keluar tempat lain tapi basuh kat muka? Tak. Kenapa tak basuh kat situ je? Kenapa basuh kat muka? Basuh muka, tangan, kepala, kaki. Jadi memang dalam Islam ni dia bukan maknanya kita kata dia betul-betul. Kadang-kadang ikut logik kita, nanti kita akan jumpa juga logik dia. Contohnya kenapa kita basuh muka, tangan, kepala dan kaki, pasal memang inilah dia anggota-anggota yang paling biasa kotor, paling terdedah sekali kepada debu, kepada kotoran kan. Muka, tangan, kepala dengan kaki lah kan. Okey. Tapi itu selepas daripada dikaji. Tapi kalau kita fikir secara direct terus, kita kata patutnya basuh tempat lain lah. Kenapa basuh kat situ pula? Nak basuh kat muka pula contohnya kan. Okey, sama juga macam menyentuh tadi tu. Menyentuh najis tak batal. Tapi menyentuh kemaluan batal. Okey. Pasal memang dalam hadis Nabi SAW sebut siapa yang menyentuh Nabi SAW sebut man massa, okay, man massa zakarahu falyatawadda, siapa yang menyentuh kemaluannya maka berwuduklah dia. Kemaluan ni pula tak kira kemaluan siapa pun, kemaluan budak pun kalau kita pegang anak contohnya, kita cebokkan dia, batal juga walaupun sama jantina, okay, batal juga. Sebablah juga macam sentuh lelaki perempuan bukan mahram kan, hatta kalau isteri sendiri pun orang selalu cakap, sentuh isteri saya halal, kenapa batal wuduk pula? Pasal dia berbeza antara halal haram dengan batal wuduk tak batal wuduk. Okay, dalam mazhab Syafi'i lah, saya sebut dalam mazhab Syafi'i. Okay, pasal apa? Dia tak semestinya yang haram tu batal wuduk, yang halal tu tak batal. Dia bukan kaedah dia begitu. Okay, sama macam seorang doktor, bila dia sentuh pasien dia, boleh tak sentuh pasien yang bukan mahram? Boleh kalau perlu kan, dia to certain extent lah, yang dia boleh pegang, dia pegang lah. Dia pegang tu, batal betul tak? Batal, walaupun halal dia pegang, walaupun halal. Jadi, dia tetap batal. Sama juga sebaliknya, ada orang yang kita haram pegang tapi tak batal. Contohnya, pegang tangan kawan kita, laki sama laki, tak batal wuduk tak? Tapi kalau pegang dengan syahwat, ini masalah. Salah-salah. Ini boleh jadi macam kes kat island tu lah. Dia pegang tu, dia jadi timbul rasa syok pula contohnya. Macam pegang budak yang masih lagi dipanggil budak lelaki yang masih amrat dia panggil, budak yang masih nampak muka cute manja itu kan. Ada orang yang dia jadi nafsu pegang macam tu. Okey, hukum dia apa? Haram tak? Haram. Pegang tu haram. Okey. Pegang tu haram. Tetapi batal tak sembahyang dia? Tak batal. Meskipun najis mughalazah. Meskipun najis mughalazah. Pegang babi pun tak ada masalah. Pegang babi pun tak batal sembahyang. Kita kadang-kadang ada masalah kita pada babi satu hal. Babi ni kita sebut pun kadang-kadang rasa tak boleh sebut, kena sebut khinzir kan? Ataupun eja, balik bayar kan? B-A-B-I kan? Dia tak betul sebenarnya. Babi tu tak bersalah. Jangan rasa babi tu bersalah. Antara orang yang makan babi dengan babi, mana yang berdosa? Makan babi yang berdosa, bukan babi tu. Mana ada babi ni berdosa besar kan? Masuk neraka. Mana ada babi dosa besar? Yang berdosa orang yang makan babi, bukannya babi. Jadi kita jangan salah sampai gitu sekali. Bila kita pegang tu, kita pegang babi, tak ada masalah. Okey, pasal dia bukannya dia yang berdosa. Kita yang salah. Masalah bila kita pegang babi, tangan kita basah, dia jadi najis mughalazah. Najis mughalazah maknanya kita kena basuh dengan salah satu daripadanya dengan air tanah. Itulah. Jadi siapa buat apa nak pegang-pegang saya saja. Nak basuh dengan air tanah pula bukan senang. Jadi jangan peganglah. Itu sebab yang kita kata jangan pegang babi. Jangan pegang anjing. Sebab tu bukannya maknanya haram pegang anjing, pegang babi ni pasal dia yang jahat. Tak. Ya. Yang pasal solat lima waktu tadi. Wajib ambil sembahyang ke wajib? Sekadar yang kita mampu je. Hormat waktu ni sekadar yang kita mampu. Sebab dia tak jadi berat. Hormat waktu ni memang yang solat yang ringan. Dia bukannya ni. Kemudian soalan ni, kalau kita musafir, qada' nak kena solat penuh ke jamak qasar? Kalau kita masih lagi musafir, kita boleh qada' jamak. Tak ada masalah. Boleh qasar. Kalau kita masih lagi musafir, kalau kita dah sampai destinasi kita baru kita nak qada', kita kena qada' yang sempurna. Tak boleh nak qasar. Masa kita dah sampai destinasi. Okay, maknanya dah sampai destinasi tu, dah sampai kita punya tempat yang kita nak duduk lama tu lah. Soalan tadi muslimat ada angkat tangan. Siapa dia? Ya. Niat qada. Okay, sebenarnya kita belum masuk lagi tajuk niat. Tapi tak apalah, jawab je. Niat ni, niat qada sebenarnya senang je. Kita angkat takbir, kita sembahyang macam biasa je. Itu niat qada juga sebenarnya tu. Pasal apa? Okay, first kali, jauh dari sudut hati kita, memang kita akan niat qada. Dan niat letaknya di hati kan. Jadi Takkanlah kita semayang subuh pukul 9 pagi, jauh di sudut hati kita, aku semayang dalam waktu lagi ni. Betul tak? Jauh di sudut hati kita ni. Cuma kita tanya diri kita, adakah kita akan cakap kita masih lagi semayang dalam waktu pukul 9 pagi? Mestilah kita akan tahu bahawa kita dah semayang luar waktu kan. Yang luar waktu lah dinamakan sebagai qada. Qada ni maksudnya apa saja ibadat yang dilakukan di luar daripada waktu dia. Okey? Maka qada lah tu. Kalau di jauh, dalam jauh di sudut hati kita tetap kita kata tak ada ni, masih waktu subuh lagi ni. Barulah batal. Pasal apa? Kita sama ada kita dah tak betul, dah batal lah pasal tak dah gila kan. Ataupun yang kedua je kerana kita mempermainkan semayang. Memang tak boleh juga lah pasal mempermainkan. Tapi kalau kita niat qada, maknanya niat qada ni satu benda yang memang akan lalu dalam hati kita. Kalau pun tak lalu dalam hati kita, kita main semayang je pun tetap sah. Contohnya kita semayang dah pukul 9, tapi pasal kita tak buka langsir, kita ingat masih subuh lagi, kita pun semayang relax je. Semayang tunai lah, maknanya dalam hati kita tunai pasal kita ingat masih subuh kan. Kita pun semayang Baru buka langsir, tengok ya Allah terang lah. Macam mana semayang kita tadi? Semayang kita sah. Semayang kita tadi tetap sah. Dia kira sebagai qada lah, tapi tetap sah. Tak ada masalah. Okay. Next. Yeah. Salah ni bagus. Tersalah kiblat. Dia dah lepas daripada solat, baru perasan kata kiblat dah salah. Dia kena ulang balik kalau dia dah tahu. Kalau 5 tahun salah. Ada orang macam tu. Ada. Dia macam ni. Kalau salah ni, dia tengok macam mana. Kadang-kadang kita ni pun terlebih sangat, terlajak sangat. Dia terlebih, sikit je sengit. Kita pun kata salah lah semayang kita. Tak, itu tak perlu qada. Okey? Walaupun tidak berapa tepat, tetapi tidak perlu qada. Maknanya kalau kita semayang macam tu masih lagi sah. Maknanya dia sekadar sikit je sengit. Dekat masjid-masjid kat Malaysia pun kadang-kadang jadi macam tu. Dia dah 10 tahun dah masjid tu kadang-kadang. Lepas tu bila diorang tengok balik, kira balik, oh pun salah, betulkan balik. Okay, tapi sikit je. Dia punya lari tu, dia tak adalah lari yang ni ke sini, dia pergi ke situ. Yang itu tak berlaku lah, insyaAllah. Dan kalau sampai 5 tahun boleh berlaku macam tu memang yang mengarut sangat lah sebenarnya. Tak mungkin berlaku lah benda jatuh tu. Tapi kalau setakat 2-3 hari, contohnya kita duduk sini kan 2-3 hari, kita pakai satu kompos je. Kawan kita punya kompos kawan kita tu rosak kan. iPhone dia tak betul, pening kan. Dia jailbreak tak betul. Jadi iPhone dia pun pening. Okey, jadi dia punya kompos pun tak betul. Kita pula malas nak keluarkan kita punya kompos. Kita percaya je lah kat kawan aku tu. Lepas tu dah 3 hari baru perasan, kata salah ni, kiblat sini, bukan ke sana. Contohnya macam mana? Waktu tu kena qada. Dalam mazhab Syafi'i kena qada. Pasal kita dah tahu rasanya benda tu salah. Secara jelas salah. Okey, tetapi kalau kita maknanya dengan yakin. Tapi kalau dengan ijtihad juga, maksudnya dengan agak-agak juga, seorang agak macam ni, seorang lagi agak macam tu, tak payah qada. Maknanya dia bukan berdasarkan kepada keyakinan. Kalau berdasarkan kepada keyakinan baru boleh batal solat tu. Kalau berdasarkan kepada sekadar tekaan, jangkaan semata-mata, yang itu tak perlu nak qada. Okay, kerana yang jangka ni ijtihad tidak membatalkan ijtihad. Yang boleh membatalkan ijtihad adalah perkara yang yakin. Okey. Ustaz. Ya. Zaman Rasulullah ada ke solat waktu? Rasulullah dah ada solat fardu waktu. Adalah solat fardu waktu tu. Kalau tidak tadi lah para sahabat sebut pasal solat waktu. Apa nama dalam kitab sebut pasal solat waktu tu? Ada pernah ikut satu pengisian. Pengisian tu actually pasal walak rasanya. Dia macam Rasulullah hantar ada para sahabat untuk pergi ke tempat. Dia kata jangan berhenti sampai itu pasal khilaf, bukan pasal walak. Macam ni. Pada satu ketika Nabi SAW suruh sahabat-sahabat pergi ke kampung Bani Qurayzah. Sampai ke situ Nabi kata kamu jangan sembahyang asar, janganlah kamu sembahyang asar sampailah kamu kat kampung tu, baru kamu sembahyang. Sekali dia tak sampai-sampai, dah dekat maghrib dah ni. Ada sebahagian sahabat sembahyang dulu, ada sebahagian sahabat dia tak sembahyang. Dia tunggu sampailah dekat kampung tu baru dia sembahyang asar walaupun dah masuk waktu maghrib. Okey, hadis tu bukan cerita pasal solat waktu tak waktu. Cuma yang hadis tu nak ceritakan tentang para sahabat berbeza dalam memahami hadis Nabi SAW. Ada sahabat yang ambil literal hadis, ada sahabat yang mengambil roh daripada hadis tu. Kalau ambil daripada roh daripada hadis tu, maknanya Nabi nak suruh sampai cepat-cepat. Jadi sebelum maghrib sepatutnya kamu sampai ke kampung tu. Kamu kena cepat sikit pergi. Jadi kamu sempat sembahyang asar di sana. Itu yang Nabi kata, jangan kamu sembahyang asar sampailah kamu kat kampung tu. Tapi sahabat yang lain pula, dia ambil literal. Maksudnya, tak boleh semayang. Jadi mereka pun tak semayang. Bukan pasal tak ada orang waktu, tak ada waktu. Pasal memang Nabi tak bagi semayang. Jadi tak semayang. Sampai ke kampung tu, baru dia semayang. Bila balik ke Madinah, ditanya kepada Nabi SAW, Nabi membenarkan kedua-duanya. Nabi tak kata kamu salah, yang ni betul. Tidak. Nabi membenarkan kedua-duanya. Yang itu sebenarnya pelajaran bagi kita untuk kita meraihkan khilaf. Maknanya kalau ada perbezaan pandangan ulama, kita boleh berlapang dada. Kita tak adalah kau betul aku salah. Itu je. Kan? Dia bukan begitu. Kita kena meraihkan. Sebablah kita tak setuju dengan pandangan kadang-kadang sebahagian daripada ustaz-ustaz kita yang berbalik daripada Timur Tengah, kadang-kadang semangat terlajak. Kan? Pasal dia belajar-belajar dia kata oh kunut subuh ni tidak. Jadi dia pun balik oh kunut subuh ni bid'ah haram, Nabi tak pernah buat apa semua. Padahal dia tak reti nak raihkan perbezaan pandangan. Perbezaan pandangan je tu, ada ulama kata sunat, ada ulama kata tak sunat. Dia dah datang ke Malaysia, bacalah dah kunut. Itu je lah. Jadi tak payah nak besar-besar kan. Sama juga macam kita pula, kalau kita pergi satu tempat, imam tu tak baca doa kunut, tak payahlah kita marah dia. Kan? Apa ni subuh tak reti baca doa kunut. Adik aku kecil pun reti baca. Tak payah dia, dia tak nak baca, tak payah baca. Dah. Kan senang dia tu kan. Sama lah macam kita semayang, apa pula. Saya sendiri pun di Mesir. Di Mesir ada mazhab Syafi'i, ada mazhab Maliki. Dia masjid dia pun macam tu juga. Ada masjid mazhab Syafi'i, ada masjid mazhab Maliki. Tengoklah. Kalau saya biasa semayang subuh, saya selalu jadi imam dekat sana. Jadi tengok masjid mana. Kalau masjid tu masjid yang mazhab Syafi'i, kita baca doa qunut. Masjid mazhab Maliki, tak payah baca doa qunut. Padahal kita mazhab Syafi'i. Kan pasal kita meraihkan orang kampung tu. Orang tempatan macam mana? Orang tempatan tu tak biasa baca. Tak payahlah baca. Nanti dia pelik pula baca. Ada setengah masjid campur. Ikutlah, ikut imam. Imam baca, dia orang pun amin. Imam tak baca, dia orang pun diam. Kan? Maka saya baca. Pasal apa? Saya mazhab Syafi'i. Jadi simple kan? Jadi tak payah kita nak make it a big deal macam tu. Itu maksud hadis tu. Bukan masalah orang waktu tak ada ke tidak. Okey. Lagi? Soalan? Cara solat hormat waktu dan cara niat dia. Contoh niat. Dia semayang je. Okey, sekadar yang mampu. Niat dia memang kita nak hormat waktu lah. Bila kita angkat takbir tu kan, Allahu Akbar, kita, niat kita apa? Kita semayang zuhur. Tapi dalam hati kita, jauh dari sudut hati kita, kita tahu kita sengat semayang zuhur secara tak sempurna. Hormat waktu lah tu kan. Kita memang dah tahu dah. Kenapa? Itu tak sempurna, buat apa kau semayang? Masa aku menghormati waktu ni lah. Dalam hati kita. Itu nama dia. Bukannya Nabi dan Rasulullah sebut okey, macam ni cara dia mesti solat hormatan lil waktu. Okey. Dia bukan maknanya ada niat khusus. Sama macam solat hajat. Solat hajat ni tak ada dalam hadis Nabi kata solatlah solat hajat. Nama solat tu solat hajat tak ada. Tapi Nabi ajar kalau kamu ada keperluan, kamu ada keluh kesah, ambil semayanglah 2 rakaat. Ulama sebut nama dia solat hajat. Nama tu dinamakan oleh ulama. Walaupun nama tu tak diajar oleh Nabi SAW, tapi Nabi ajar semayang tu. Macam tu lah. Okey. Ada soalan lain? Tak. Ya. Yeah. Kalau qasar pun buat 2 lah. Ya, boleh. Tak ada masalah. Okey, yang maksud najis tadi tu, suci daripada najis, pakaian, tempat dan juga tubuh badan kita. Najis, pertama sekali kita tahulah najis ada yang dimaafkan, ada yang tak dimaafkan. Dan maksud tempat tu, maknanya yang kita sentuh tempat tu. Sentuh. Okey. Maknanya kalau kita semayang tu tak terkena langsung kat najis tu, tak ada masalah lah. Walaupun kiri najis, kanan najis, kita semayang tengah-tengah. Boleh, tak ada masalah. Okey, walaupun dekat-dekat je najis, keliling kita, semayang kita masih lagi sah. Ataupun kita sujud dekat dengan dada kita tu, bawah tu ada najis. Boleh. Itu pun masih boleh lagi. Yang tak boleh, kalau kita semayang tu memang atas najis. Atas tempat najis. Contohnya, kita punya tikar tu, memang tikar tu najis. Kita semayang atas tikar tu. Yang itu memang tak boleh. Jadi kita masuk tempat. Pakaian kita fahamlah, dan juga badan. Ya. Kalau macam tu kat Ibrahim kita susah cari tempat solat kan. Dan ada tandas, orang cacaan dia besar. Padahal tapi dia bersihat cantik kan. Tandas tak ada langsung tempat kita boleh diri solat. Tandas ni kita nak sebut nama Allah pun tak boleh tak? Dah jawab kan? Okey. Yeah. Kalau macam sujud tu ada najis tapi kita elak boleh? Kita elak tu, kita punya sujud tu betul lagi ke tidak? Betul lah. Masih betul lagi? Boleh ni? Ha, yang penting kita tak kena dengan najis tu. Okey, pasal najis juga, kita tanggung tadi, biasa soalan, pegang baby, pegang budak. Pegang budak ketika solat, angkat budak. Boleh, kalau budak tu kita baru lepas tukar dia punya diaper, angkatlah, tak ada masalah. Mungkin ada lagi, tantah dia dah kencing kot. Tantah tu tak kira. Ha, okay. Kalau kita yakin dah kencing, itu memang confirm lah kan. Tapi jangan angkat. Kalau dia duduk belakang kita, dia naik atas peha kita, lepas tu kita duduk, sama je kat hukum dia. Hanya kalau kita boleh lepas tukar diaper dia dan sebagainya, dia pun tak ada bau apa lagi, boleh, tak ada masalah. Okay. Itu yang disebutkan dalam hadis kan, Nabi main dengan Sayyidina Hassan, dengan Sayyidina Hussain tengah sembahyang. Itu standard lah, tak ada masalah. Okey? Ya. Yeah. Nak tanya, definisi tandas tu macam mana sebenarnya? Kan sebenarnya ada hotel yang macam tinggi saja, lepas tu ada ruang sikit baru masuk toilet. Ya. Yeah. Bagus, soalan bagus. Definisi tandas yang ada toilet bowl, tempat yang ada toilet bowl, yang tidak ada, adanya tak ada sempadan antara kita dengan toilet bowl tu. Dia tak ada macam partition lain ke, macam dalam hotel kadang-kadang dia ada partition. Ada kadang-kadang sampai 4 partition kadang-kadang, setengah-setengah hotel kan. Satu untuk bathtub, satu untuk shower, satu untuk buang air kan. Buang air pula ada 2 pula kadang-kadang kan. Lagi kadang-kadang satu bilik lagi untuk make up pula dan sebagainya. Memanglah tengok-tengok jenis hotel. Jadi tempat yang ada toilet bowl tu saja ni panggil sebagai tandas. Bilik yang ada toilet bowl tu. Kalau ditutup, ada halangan, contohnya ada langsir. Halangan ni tak mesti dengan pintu dengan langsir pun tak apa. Tutup dengan langsir, dengan kain dan sebagainya, maka yang sebelah sini ni sudah dikira bukan tandas lagi dah. Tak ada masalah. Kita yang tutupkan. Boleh, kita tutup pun tak apa. Macam dalam kes tadi, dalam tandas orang cacat tu. Sama. Boleh kan? Tutup ruang tu kan, tutup mangkuk tandas tu. Tak lah. Mangkuk tandas senang kan tutup. Aduh. Okay. Tanya jawab gelak je dah. Okay. Soalan hilang gantung, bagus. Terus soalan hilang gantung. Okay. Okay, tutup aurat contohnya. Tutup aurat ni, dia ada beza antara tutup aurat semayang dengan tutup aurat yang bukan untuk semayang. Maknanya secara umum. Tutup aurat secara umum, maknanya aurat kita antara lelaki dengan lelaki, lelaki dengan perempuan, dengan bukan mahram. Yang itu tak kira lah waktu bila-bila pun. Tapi tutup aurat ketika solat, walaupun kita sembahyang bersendirian, kita kena tutup kan? Okey. Sama juga dengan muslimat, dia kena tutup juga. Walaupun tak ada orang kan, ketika nak sembahyang. Tutup tu pula seluruh tubuh badan, melainkan muka dan tangan kan, pergelangan tangan tu. Okey. Bagi orang lelaki antara pusat dengan lutut. Itu kalau walaupun tak ada orang. Dan memang khususnya kalau tak ada orang, kita kalau sembahyang macam tu, boleh kita sembahyang walaupun syarat menutup aurat tu tak sempurna seperti mana menutup aurat depan orang. Contoh macam ni. Kan salah satu daripada syarat kita tutup aurat, pakaian kita tidak menampakkan bentuk tubuh. Pakai ketat, pakai fit kan. Pakai fit tu tak dikira menutup aurat kan. Okey. Semayang boleh tak macam tu? Semayang boleh macam tu. Tak ada masalah. Pasal yang pentingnya tutup. Dalam semayang, dia punya cara tutup cuma satu je, dia punya syarat dia, iaitu tidak menampakkan warna kulit. Tidak menampakkan warna kulit, itu saja syarat dia. Jadi yang macam ketat, lepas tu apa lagi, tidak labuh, contohnya kan. Biasanya kalau tudung kita kata kena labuhkan. Okey, tidak disyaratkan begitu untuk solat. Jadi solat yang penting tutup, maknanya pakai, kalau dia pakai fit betul-betul tu daripada kepala sampai ke kaki, sah solat dia. Tapi tak, dengan syarat tak ada orang lah, tak ada orang nampak lah. Kalau ada orang nampak, dia jadi berdosa lah. Tapi sembahyang dia sah, tapi berdosa pasal orang nampak. Okey. Jadi itu antara yang selalu orang dia macam dia persoalkan lah. Kadang-kadang dia kata kawan dia sembahyang gini. Tak apa, tak ada masalah. Semayang masih lagi sah. Okay. Ya, soalan Ustaz, saya pernah dengar orang cakap semayang dalam keadaan bogel tapi dalam rumah tutup, boleh? Tak boleh. Yang tu jelas tak boleh. Maksud tak nampak warna kulit ni dengan menutup, dengan sesuatu perkara yang boleh menutup dia. Bukan dengan lampu yang gelap contohnya. Lampu gelap orang tak nampak. Jadi muslimat lepas ni dia pun tak pakai tudung, relax je semayang pasal tutup lampu. Kan? Tu tidak. Okey. Dia mesti ada objek yang tutup dia. Termasuk jugalah dengan kesan. Kalau dengan kesan warna tak boleh juga. Dia pakai inai contohnya kan. Dia tutup dengan inai. Kita tak kira. Walaupun tak nampak warna kulit. Tak nampak warna kulit pasal dia tidak ada satu objek yang tutup dia. Tapi kalau ada objek yang tutup tak apa, pakai kertas pun tak apa. Dia ni tudung tak ada ni, ambil kertas banyak-banyak, dia lipat, dia letak dekat tangan dia. Boleh? Okey. Ya. Yang serujuk sikit. Kan ada orang kata kalau pen semua kena hilangkan dulu baru boleh. Pen kalau sekadar warna tak ada masalah. Yang tak bolehnya kalau ada dia punya dakwat dia punya apa? Ketulan. Ink kan, kadang-kadang kan ada ketul kan. Apa ketul tu memang dia halang air daripada kena kulit. Oh, tapi kalau sekadar warna dia tak halang air daripada kulit. Kalau sekadar warna. Ya. Kita tengah mandi, kita terus ambil wuduk. Tapi orang kata tak boleh baca niat. Ambil wuduk dan dalam tandas. Oh, yang tak boleh dalam tandas ni adalah melafazkan niat dalam hati kan? Tak ada masalah. Boleh ambil semayang. Okey. Bab tutup aurat tadi ada satu lagi. Muslimat selalu tanya ni. Dia kata dia pakai tudung, pakai terkung, tapi nampak rambut. Nampak rambut panjang ke pendek maknanya. Okey, dia nampak. Maknanya dia kan biasa macam tu kan? Kalau dia tak pakai scarf ke contohnya, maka nampak bayangan rambut tu, nampak bayangan. Sah ke tidak? Sah. Kalau sekadar nampak bayangan masih lagi sah. Yang tak sah kalau nampak warna kulit. Maknanya memang dia nipis sampai nampak warna kulit. Memang kita tahu dia ni warna kulit dia apa. Okey. Yang tu bawatan. Yang tu baru tak sah. Dia punya tutup aurat dia. Ya. Yeah. Ada soalan lagi? Apa ni? Ya, belakang. Oh, tapak tangan tertutup. Letak atas terkong. Tangan tu letak atas terkong kan? Okey, boleh ke tidak? Boleh, tak ada masalah. Yang tu nanti kejap lagi kita akan bincang dalam bab sujud. Ya. Yeah. Kalau yang saya tengah tengok lah, budak ni pakai baju kecil so waktu rukuk tu macam baju naik. So sah tak solat? Sah kalau dia punya seluar tutup sampai pusat. Tak, kalau nampak yang belakang. Yalah, kalau dia tutup, maknanya kalau nampak bawah daripada pusat, tak sah. Maksudnya bawah daripada yalah, pusat tu sekeliling dia lah kan? Kata saya tak nampak pusat kan? Belakang nampak, tak sah lah. Maksudnya apa dia panggil, level dia. Level pusat tu. Level pusat tu kalau bawah daripada tu nampak, maka batal. Itu maknanya kena jaga lah untuk semayang. Antara yang senangnya adalah sebablah orang kita juga kadang-kadang selalu pakai kain waktu semayang. Atau kain kan kita ikat. Kain ni kita ikat betul-betul kat perut kita. Jadi dan kain tak terturun kan waktu semayang. Jadi tak ada masalah. Jadi pakailah kain. Ya. Tadi siapa dah angkat tangan tadi soalan ni? Ha. Orang yang nampak. Orang belakang tu dia nampak orang. Orang tu tak batal jangan takut. Tanggungjawab dia. Tanggungjawab dia teguh. Tanggungjawab dia teguh. Kalau maknanya dia termasuk dalam bab dakwah. Bab dakwah ni maknanya dia ada sekilas nak teguh. Kan? Maknanya cari-cari macam-macam. Kalau kawan rapat kita senang je kita teguh kan. Kalau yang tak berapa rapat dengan kita, mungkin kita boleh tegur dengan cara lain, dengan cara tanya. Kan? Macam Sayyidina Hassan dan Sayyidina Hussain buat-buat tanya dekat apa pakcik tu yang tak betul ambil semayang tu kan. Maknanya ada cara untuk kita berbincang. Contohnya orang tua kan. Kita semayang, orang tua tu yang buat begitu. Kita ni muda lagi. Kita nak tegur nanti kan dia kata kau ni macam pandai sangat kan. Nah, jadi kita kena bijak untuk tegur dia. Kita tak buat-buat tanya contohnya. Bapak tanya dia, kata, pakcik kalau saya semayang ni, kalau belakang saya kalau rokok nampak ni macam mana ni? Kata, dia fikir oleh aku lah tu kan. Okay. Kalau orang semayang kain kan, koyak tak punggung ke, siap ke, kita yang tak semayang tu, kita nak tegur je atau kita tutup kan? Okey, terbukanya aurat itu memang kaedah memang dah koyak. Maknanya? Maknanya kita kena tegur dia. Kalau dia terbuka contohnya sebab angin tiup. Dia tak perasan, angin tiup. Kita tolong tutup. Kita tolong tutup pasal memang bukan dengan sebab perbuatan dia. Memang angin yang tiup. Kan maknanya waktu tu kita tutup baliklah. Kita tolong tutup kan. Tapi kalau memang dah dia tu sendiri semayang, maknanya daripada beginning lagi memang tak sah lah semayang dia. Kan, maknanya kita tutup pun memang daripada awal tak sah. Jadi dia tak kira tak sah. Tengah sujud dia koyak. Terkoyak. Oh, tengah sujud baru terkoyak. Kalau sempat kita terus tutup, kita tutup. Kalau sempat, biasanya bila masa pula kita cari kain lain pula. Ya. Dia memang seluar koyak. Seluar dia koyak. Dia pun tak perasan seluar dia koyak. Yelah sama lah. Kita nak tutup tak boleh tak? Kita mufarakah. Mufarakah. Kita pisah daripada dia. Kita pisah daripada dia. Pasal semayang dia dah tak sah. Kita pisah dengan dia. Sebab lah pemimpin kalau salah tukar je. Ini pengajaran daripada solat. Korang boleh bincang macam gila. Okay. Ya, dah Haji lama dah angkat tangan ni. Apabila wanita tu boleh Jumaat sama-sama wanita. Okey. Bagaimana kedudukan imam dia? Oh, yang ni dalam bab semayang Jumaat. Nanti besok kita akan bincang. Cuma jawab sekadar tu je. Imam wanita diri di hadapan sedikit saja berbanding dengan jemaah yang lain. Hanya kiri kanan dia macam orang lelaki kalau semayang berdua. Di belakang sikit je kan. Macam tu, tetapi wanita ni dia mulakan dengan belakang kanan, lepas tu belah kiri dia, lepas tu kanan lagi, lepas tu kiri lagi. Sampailah. Dan imbangkan, yang terbaik sunnahnya imbangkan. Lepas tu next saf baru belakang. Dia bukan dia seorang-seorang duduk depan macam orang lelaki. Yang baiknya muslimat ni kalau dia semayang, kawan dia tu duduk sebelah dia, bukan duduk belakang. Bukan duduk belakang dia. Itu yang terbaik. Okay, tapi sebenarnya kalau selama dia semayang belakang pun tak ada masalah. Masih lagi sah jemaah tu, tak ada masalah. Pasal dia tidaklah dikira sebagai benda yang bercanggah dengan jemaah sampai batalkan jemaah ke tidak. Dia lebih kepada afdal dengan tidak, itu je. Ya, soalan. Dia yang berkenaan dengan solat yang kita nampak lagi kat belakang ni kan. Maksudnya memang kalau kata dari permulaan kita pakai macam apa ni, jaket ke apa kan. Kadang-kadang jaketnya bergetah. Jadi usually bila kita sujud tu dia terangkat. Jadi kita perasan dia selalu cepat-cepat kita turun kan. Maksudnya tangan kita ikhtiar lah untuk ini. Tapi macam mana tu? Maksudnya dari segi solat masa tu sebenarnya waktu kita dah tahu semayang kita punya baju macam tu. Ketika kita nak sujud lagi kita pegang dah supaya mengelakkan daripada terbuka aurat. Bukan maknanya kita dah terbuka baru kita nak tutup. Kalau baru teringat. Yalah pasal rasa sejuk lah. Buat tiba tiba rasa angin kan. Okey, jadi dia pun tutup. Okey, dah dalam keadaan macam tu sebenarnya kebanyakan ulama mazhab Syafi'i mengatakan batal. Batal. Okay? Dia berbeza dengan dia kena tiup angin tu. Kena tiup angin tu pasal bukan dengan perbuatan kita. Kalau yang ni dengan perbuatan kita ni, dengan sebab kita. Kecuaian kita sendiri, kita yang cuai, bukannya dengan sebab angin yang tolak. Angin yang tiup ni kita tak boleh nak. Kita tak boleh nak, bukan kerja kita kan, tiba-tiba angin tiup, terbuka. Itu dah cerita lain lah. Tapi yang ini kita sendiri yang silap. Kita sendiri at the first place, kenapa yang kita sembahyang macam tu? Kan, itu silap kita. Ya. Yeah. Yang orang rambut panjang, waktu dia nak sujud kan. Dia gerakkan tangan. Maksudnya tu pergerakan tu, pergerakan tak membatalkan solat. Tetapi dia satu perbuatan yang ulama sebut makruh. Pasal dia menghilangkan kita punya khusyuk solat. Maksudnya kita asyik cara rambut kita. Apa cara dia? Antaranya kan pakai macam sahabat kita tu kan. Senang ke cekak terus sampai cerita. Ataupun pakai kopiah lah, paling senang kan. Pakai kopiah memang tak adalah rambut. Ataupun satunya dia tengok rambut kita. Kalau rambut kita ni, kalau kita sujud, yang maksud ni dalam bab sujud kita akan baca. Sujud salah satu syarat dia memang dahi kita kena. Tapi sebahagian daripada dahi, dia bukan mesti semua kena. Okey? Yang penting sebahagian daripada dia kena. Katakanlah rambut kita dia turun tu separuh kan. Lagi separuh tu kena. Dah cukup lah, tak ada masalah. Jadi kita tak payah angkat sebenarnya. Dan rambut kita kalau jatuh pun dia jatuh sikit-sikit je. Maksudnya ada lagi ruang-ruang yang kena kat lantai kan. Dahi kita kena lantai lagi. So tak ada masalah. Mereka memang rambut yang terlalu panjang, yang tutup semua. Ha, memang terlalu panjang, memang dia tertutup semua. Yang itu kena angkat. Okey, tapi kalau contohnya dia tak pakai kopiah, dia sembahyang, maka ketika tu memang dia mestilah angkat. Walaupun kita sebut makruh tadi kan, tapi it's better to do makruh dan batal terus solat dia kan. Jadi memang dia kena angkat lah, pasal nak kenakan juga. Tak kira lah kita tutup tu dengan sebab apa pun. Kadang-kadang sebab ada orang dia tak kerti kan, dia suka tengok orang pakai serban, dia pun nak pakai serban. Dia pakai serban tutup pun dahi dia. Dia kadang pelakon-pelakon cerita kadang-kadang buat macam tu. Nampak sangat tak kertinya, nampak sangat tak biasa pakai. Jadi dia pakai tutup semua. Nampak kening kan, nampak kening aje. Nampak sangat dia tak kerti. Pasal mana ada orang pakai serban macam tu? Serban mesti pastikan dahi boleh kena dekat atas lantai. Okey. Ada lagi soalan pasal apa lagi tu? Menghadap kiblat, tutup aurat dah. Menghadap kiblat tadi ada sebut tadi, sembahyang sunat atas kenderaan tak ada masalah. Sembahyang sunat atas kenderaan tak mesti menghadap kiblat. Sembahyang satu lagi yang tak mesti menghadap kiblat, sembahyang dalam keadaan takut. Dalam keadaan takut. Maknanya tengah perang, tengah gempa bumi, tengah tengah kelang kabut kan, terpaksa berlari, maka tak ada masalah semayang begitu. Ya, yeah. Tak, yang tu bukan waktu. Yang tu dikira sebagai safar. Memang dua tu memang pengecualian. Untuk tangan kiblat, dua tu memang pengecualian. Okey. Masuk waktu solat, kini kalau kelas tak sebelum waktu solat, sebagai contoh sebelum maghrib, tapi kelas habis sesudah Isyak. Sudah masuk Isyak. Ya. Maknanya dah habis maghrib. Macam mana kita nak deal dengan keadaan macam tu? Kalau kita boleh keluar. Solat. Kalau kita boleh keluar. Kalau azan? Kata azan tak boleh keluar katakan. Azan kalau nak pergi bilik boleh tak? Tak boleh. Pergi bilik pun tak boleh. Ada setengah-setengah azan tak boleh. Maknanya memang tak boleh keluar langsung. Tak boleh. Ada maka sebenarnya jamak takhirkan. Jamak. Yang tu boleh jamak. Bukan kotak dikira jamak. Dikira jamak. Kalau boleh keluar, jangan kosor pula jangan buat dua pula. Kita bukan musafir. Kita boleh keluar tapi sebabkan kita nak fokus pada exam, kita boleh jamak. Boleh keluar. Kena keluar. Kalau boleh keluar kena keluar. Wajib keluarlah. Ya. Ini kita cerita ni tak boleh keluar. Tak boleh. Memang kalau keluar kira fail, maknanya kalau keluar memang paper kita kena ambil terus kan. Tak boleh. Yang memang kita tak boleh nak keluar. Jadi dikira sebagai jamak. Sama macam doktor kan, doktor bedah. Kalau doktor bedah tu dia boleh keluar sekejap semayang, dia kena keluar. Tapi kalau dia tak boleh keluar, kalau dia keluar, patient mati. Contohnya. ataupun pembedahan tak berjaya kerana dia keluar, maka dia boleh jamak, tak ada masalah. Ini dalam bab solat jamak, nanti kita akan baca insyaAllah. Yeah. Kalau selalu orang Melayu dia pakai baju Melayu, tak kisah pakai apa-apa tapi bila tu dia tak kancing baju, nampak pusat. Okey, pasal dia tak pakai kain ataupun seluar dia bawah daripada pusat. Jadi bila dia pakai, nampak melalui butang dia, celahan baju dia nampak. Okey, yang dikira nampak ni adalah kalau nampak daripada arah depan. Daripada arah depan memang boleh nampak, maka tak sah kalau boleh nampak daripada arah depan. Okey. Tapi kalau boleh nampak daripada arah atas ataupun bawah tu tak dikira. Bawah memang boleh nampak lah. Okey. Atas pun nak kira juga kan. Letih lah. Yang dikira arah depan. Ya. Kalau macam orang pakai kain pelikat, lepas tu kalau dia sujud kan ada setengah pegang tu dia tak nampak kaki. Peha, belakang peha nampak. Belakang peha nampak. Kalau dapat kita duduk belakang dia nampak kan, maka batal. Kalau kita kena macam tu baru nampak, tak tahu. Ya. Sujud tu sujud. Banyak ni orang lelaki kadang macam tu juga. Dia semayang, kain pelikat dia terangkat, nampak belakang peha. Dia nampak, maka batal semayang dia. Yang ni banyak kesalahan ni banyak berlaku. Nampak sampai. Yalah. Belakang betis. Belakang betis tak apa. Belakang peha nampak. Ni biasa orang dia berkain tu. Dia mungkin pakai tak betul ke kain macam ni, lepas tu seluar tu dia kaki dia kangkang pula. Kalau kaki dia rapat insya-Allah tak nampak, dia pergi kangkang kan. Jadi nak pakai kain pun kena pandailah pakai kain. Satu, yang keduanya sujud tu janganlah buka kaki tu kalau dah rasa-rasa macam nak ternampak. Okey, pasal nombor 6. Salah ni nombor 6. Terjemahan dia salah. Bukan mengetahui rukun-rukun salat. Salah ni. Terjemahan ni salah Jangan tidur. Okey. Okey, terjemahan dia yang betul adalah mengetahui kefarduan solat. Okey, itu yang betul. Bukan rukun-rukun solat. Rukun-rukun solat nombor 7. Nombor 6 tu mengetahui kefarduan solat. Maksud mengetahui kefarduan solat, kita tahu sembahyang ni fardu ke sunat. Kita tengah sembahyang zuhur ke sembahyang sunat sebelum zuhur. Kita tahu kefarduan solat tu. Kita tahu ini sembahyang ni fardu, sembahyang zuhur fardu, sembahyang asar fardu, sembahyang maghrib fardu. Kita tahu. Kita tak apa. So settle lah. Kalau kita tak sure ni sembahyang wajib ke sembahyang sunat, tak boleh. Kita mesti sure ni sembahyang wajib ke sembahyang sunat. Okey. Nombor 7, rukun solat. Walaupun kita tak tahu, boleh tahan lagi. Sebab yang anak kata nombor 6 ni salah. Kita tak tahu rukun solat tapi kita buat. Cuma kita tidak menganggap salah satu daripada rukun tu sebagai bukan rukun. Maknanya, contohnya kita kata baca Fatihah ni sebenarnya bukan rukun, tapi aku rajin jadi aku baca lah. Nak dapat pahala lebih contohnya kan, aku baca lah. Yang tu tak sah dia punya, tak sah solat dia. Pasal yang rukun dia anggap tak rukun. Walaupun dia baca, tapi anggapan dia baca kerana rajin dia, bukan kerana wajib. Tapi katakan let's say tak ingat mana yang wajib mana yang sunat. Malah ana rasa mungkinlah di kalangan kita pun ada yang kalau tanya yang ini rukun ke tidak, mungkin ada yang macam tu agak-agak juga. Rukun kot. Macam tu kan. Dia tak sure kan. Okey, tu tak apa lagi. Jangan kita etikat satu-satu benda tu tak apa kalau tak buat. Kalau yang rukun ada 13. Yang 13 tu kita rasa salah tu je, tak apa, tak kisah kalau tak buat, tak apa sebenarnya ni, cuma aku buat saja je. Yang tu tak boleh. Okey. Lagi yang ke seterusnya tadi apa? 6-8 menjauhi semua benda yang membatalkan solat. Okey. Yang itu perkara-perkara yang membatalkan solat nanti kita akan baca nanti insya-Allah. Terus next slide. Yang ini kita dah sebut, ada kecil dan ada besar. Okey. Yang ni anda rasa tak perlu nak ulang kot ke? Jelas eh? Hadas jelas. Okey, terus. Next slide. Okey, aurat. Ini banyak dia punya bahasa Indon sebenarnya. Okay. Memang anak ni daripada Indon pun ni. Ini memang daripada Indon terjemahan dia. Okey, pertama sekali aurat semua lelaki-lelaki merdeka atau budak. Okey, dan budak perempuan ketika solat. Budak tu maksudnya hamba eh, hamba. Okey. Jadi pertama sekali aurat lelaki-lelaki. Aurat lelaki-lelaki maksudnya sama ada mereka atau hamba, sama, dan hamba perempuan ketika solat antara pusat dengan lutut. Ini semua kita tahu. Pusat tu pusat lah eh. Okey. Yang kedua aurat perempuan dalam solat, perempuan yang merdeka seluruh badannya selain daripada muka dan tangan. Okey, masuk muka boleh muka. Ha, dah lupa nak tanya muka. Kita selalu sebut muka dan tangan, muka dan tangan. Muka tu macam mana? Apa yang dimaksudkan dengan menutup muka? Membuka, muka saja yang boleh buka. Muka ni dia punya sempadan dia daripada mula lurusnya dahi ni. Luruskan kan kita bengkok apa? Kita punya tengkorak atas kan bengkok kan? Lepas tu dia akan straight kan. Ha, yang straight ni dipanggil dahi lah kan. Okey, bermula daripada hujung dahi ni sampai ke mana? Sampai kepada dagu. Sampai kepada dagu. Leher? Leher bukan muka lagi dah. Jadi selepas daripada dagu, yang itu perlu ditutup. Okey. Leher dagu tak apa. Tapi kalau kita tengok terkung orang Malaysia, dia tutup sekali dengan dagu kan. Sebab apa dia tutup sekali dengan dagu? Sebab kadang-kadang kita rukuk sujud, dia tertarik kan. Dia kalau dia tertarik, takut terbuka. Takut terbuka yang sekali dengan yang leher tu. Ha, jadi dia pun tutup sampai ke dagu. Itu sebab dia. Ha, maknanya kalau tak tutup dagu pun tak apa. Cuba hati-hati je lah ketika sujud rukuk tu, itu je. Ha. Tapi banyak yang tak betul ni. Muslimat banyak yang... Korang semayang pakai terkong ke tidak ni? Ke pakai tudung je ni je? Ada yang pakai terkong, ada yang pakai je ni je. Okey, pakai macam ni je boleh, tapi pastikanlah ni. Yang sini ni aurat eh. Apa ni dia dikira sebagai leher. Dagu yang bukan aurat. Dagu bukan aurat. Tapi lepas daripada dagu tu, yang lembik tu. Yang lembik. Ha, jelas. Dagu ni tulang. Sifat dagu tulang, okey. Yang keras tu. Keras ni semua bawah ni masih keras lagi. Okey, lepas daripada yang keras tu, yang lembik tu, yang tak ada tulang tu. Ha. Yang tak ada tulang tu, yang tu kena tutup. Okey. Ni keliling ni. Ini semua leher, ni semua leher. Semua ni leher. Semua leher. Okey. Rahang ni tak ada masalah. Rahang tulang kan? Tulang rahang, tulang muka lagi. Ni semua dipanggil sebagai muka. Tulang rahang ni semua masih muka. Lepas daripada tulang rahang, itu dah dikira sebagai leher. Ha, mengajar subjek apa ni hari ni. Okay. Okay. Jadi dia kena tengoklah. Kita tahu kan muka kita macam tu, betul lah muka. Kalau kita tengok tengkorak kan, tengkorak tu kan ada macam tu kan. Okey, itu dikira sebagai muka kan. Lepas tu yang bawah daripada tengkorak tu, itu dipanggil sebagai leher. Kan, leher. Kita bayangkanlah macam tu. Jadi muka kita macam tu lah. Ini semua muka ni. Lepas daripada tu, yang sini ni yang tak wajib basuh ketika ambil semayang. Ambil semayang tak wajib basuh kan. Belah bawah ni. Ha, yang ini ni dipanggil sebagai leher. Dia tak kira sebagai muka. Ha, jadi tutup lah. Sebablah bila semayang tu, pastikanlah tudung tu ke depan. Jangan buka leher. Okey. Masa kita berapa dah ni? Okey, setengah jam ni. Boleh? Faham? Ke rasa macam mak sudah kan? Kalau semayang ni tak betul punya. Sebablah kena belajar. Okey. Kalau cerita Ustaz, contohnya kalau Contoh dia kan, dah semua tak betul kan. Mana kena kau nak boleh apa berapa tahun ni. Alah, takkanlah dia tak pakai tekung langsung semayang sama-sama ni. Kadang-kadang je kan, semayang macam ni kan. Sikit-sikit je. Bukannya banyak sangat kalau nak kotak pun. Okay. Ada soalan yang anda tak jawab dulu eh. Soalan kertas ni pasal belum sampai masa dia. Solat jamak qasar nanti kita akan baca. Okey, seterusnya aurat apa lagi tu? Aurat di hadapan orang lain, seluruh tubuh badan. Oh, waktu solat ni tadi, waktu solat nanti kejap lagi dia baca. Okey, aurat kalau kat sini nombor 3 eh. Yang ini ni ikut pandangan mazhab Syafi'i yang paling kuat. Memang maknanya seluruh badan, tak ada kecuali lah. Dia tak ada kecuali kat situ kan. Tak ada kecuali ni maknanya tutup muka semualah kan. Ini pandangan mazhab Syafi'i yang paling kuat. Ada pandangan mazhab Syafi'i, pandangan yang kedua kata muka dan tangan bukan aurat. Dan walaupun di hadapan lelaki yang bukan mahram. Okey, selesai. Bukan dengan aurat selesai. Ya. Ini lagi tajuk sikit. Tapi dia tentang aurat. Yang aurat antara aurat kekal dan aurat tak kekal. Antara mahram kekal, mahram kekal. Saya banyak orang bertanya pada ustaz, tapi saya masih lagi tak faham. Okey. Aurat kita yang kita sebutkan antara pusat dengan lutut tu, itu antara dengan mahram yang kekal saja. Mahram kekal ni siapa dia? Pertama sekali, ibu bapa kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, cucu cicit kita, datuk moyang kita, keratas. Maksudnya dia tak ada ketepi-ketepi ya. Dia betul-betul straight. Lepas tu adik-beradik kita ketepi lah. Dan anak kepada adik-beradik kita, ataupun adik-beradik kepada mak ayah kita, adik-beradik kepada datuk nenek kita. Itu dipanggil sebagai mahram yang kekal. Okey, kalau yang selain daripada tu, itu kadang-kadang dia jadi bukan mahram terus. Macam sepupu. Bukan mahram terus. Ataupun dia mahram yang sementara. Mahram sementara macam adik ipar. Tak boleh kahwin dengan seorang perempuan. Lepas tu nak kahwin pula dengan adik dia sekali. Dan tengok adik dia, uish, lawa pula adik dia. Nak kahwin pula dalam masa yang sama. Tak boleh. Okey. Ataupun dengan mak saudara dia. Tak boleh juga. Okey, tapi mak saudara dia tu, lupa, sebelum daripada tu ada satu lagi mahram kekal dengan sebab perkahwinan, iaitu mak mertua kita, pak mertua ataupun menantu kan, ataupun nenek mertua, datuk mertua, ataupun cucu. Maknanya sebaliknya, cucu kepada maknanya macam mana cakap, cucu kepada suami. Contohnya kahwin dengan datuk kan, kahwin dengan orang yang dah ada cucu, maka cucu kepada datuk ataupun cucu kepada isteri kan, itu dipanggil sebagai mahram yang kekal juga. Okey, yang tak kekal yang tadi kita sebut tadi. Adik ipar, makcik kepada isteri, mak mertua okey. Tapi adik pada mak mertua dipanggil mahram yang sementara saja. Maka aurat kena jaga. Aurat kena jaga sama macam kita jaga depan orang yang bukan mahram. Sama je. Adik ipar tetap sama macam bukan mahram. Dia tak ada maknanya adik ipar je ni, bukan orang lain. Yang ini selalu sangat jadi. Okey, saya tengok sendiri dekat masyarakat Malaysia khususnya, kadang-kadang dia pakai tudung dah, tapi dengan depan abang ipar tak pakai tudung. So, Kalau saya, waktu mak saya, okey, waktu mak saya ni, mak saya punya adik, so adik dia tu kahwin lah. So yang mak okay. Saya sebut tadi, adik-beradik mak dengan adik-beradik bapak saja yang dipanggil sebagai mahram yang kekal. Pasangan kepada adik-beradik mak tu bukan. Tak boleh. Pasangan kepada adik-beradik mak, bukan adik-beradik mak. Bukan kata dengan kita, dengan bapak kita pun dia tak ada kena-mengena. Salam tak boleh. Tak boleh? Sentuh batal ismayang lah sebenarnya. Senang ceritanya sentuh batal ismayang. Kalau yang bapak mertua tu tadi no problem. Pak mertua, mak mertua memang selama-lamanya. Walaupun contohnya pasangan kita dah bercerai, bercerai hidup ke, bercerai mati ke, sama juga, dia kekal selama-lamanya. Maksudnya macam dari isteri kita dengan ayah kita, dia selama-lamanya. Maksudnya aurat tu rambut tak ada masalah. Tak ada masalah, pasal dia mahram selama-lamanya. Maknanya kalau kita meninggal pun, dia tetap menantu bapak kita. Dia tetap, status dia menantu bapak kita. Sama, walaupun bercerai, dia tetap menantu bapak kita. Walaupun kahwin lain. Pasal dia dipanggil mahram yang kekal. Itu beza mahram kekal dengan mahram sementara ni. Kalau sementara, dia dah bercerai habis. Macam contohnya dengan adik ipar. Waktu kita kahwin dengan kakak, adik dia tu mahram sementara. Tapi bila kita dah katakanlah kakak dia meninggal atau bercerai, maka adik dia kita boleh kahwin. Ada je kes ceraikan kakak, kahwin dengan adik. Sanggup adik tu, sudahlah. Yang betul sebutannya adalah mahram. Muhrim maksudnya orang yang pakai ihram. Dia itu yalah, ni itulah cakap bukan anak buat ni. Kan dah ada disclaimer awal sekali kan. Okey. Kalau macam kita dah daripada kecil kita dah biasa salam dengan makcik kita. Boleh kita guna mazhab lah. Dia bukan masalah semua mazhab sama je dalam bab ni, dalam bab mahram ni. Kira macam dia ulu tangan kena pandai itu kena bijak tu. Sama ada berlapik tak berlapik ke apa, contohlah berlapik lah tu contoh yang lebih beradabnya berlapik kan, ataupun sepupu tak ada masalah. Kalau sepupu memang reject terus, kadang-kadang je kalau dia nak salam juga kan. Yelah dia rasa macam mas dara, alam kau orang lain, kau tak nak saudara aku. Padahal bukan anak saudara, kita itu bukan makcik kita tu. Kan padahal suami dia yang makcik kita. Kan jadi dalam keadaan macam tu kena bijaklah cara untuk kita nak mengelak. Sama ada kita boleh berlapik, kalau boleh elak. Kalau dia dah terlalu tua tu cerita lain. Dah tua umur dah 90. Kan yang tu cerita lain. Tapi kalau dalam keadaan dia pun masih lagi kan masih muda lah kiranya kan. Maka kena pijak. Orang Indon senang. Orang Indon dia kalau dia tak nak salam dia angkat tangan macam tu. Dia bila orang semua dia angkat tangan macam tu. Dia angkat tangan macam tu maknanya faham dah. Di kalangan masyarakat Indonesia semua secara keseluruhan sampai kepada presiden dia semua faham. Kalau angkat tangan macam ni maknanya tanda hormat. Aku tak salam kau ni bukan aku kau ajar dengan kau, cuma aku hormat. Memang aku tak boleh nak salam dengan kau. Macam tu. Tapi kita tidak begitu. Kita kadang-kadang ada cara kita letak tangan macam ni. Kadang-kadang cara Malaysia. Kadang-kadang dia letak tangan macam ni. Dia letak tangan macam ni maknanya tanda sopan lah. Kan? Aku bukan nak kau ajar dengan kau maknanya. Bukan aku ni, tapi aku tak boleh nak salam kau. Jadi letak tangan macam ni. Kan? Orang Jepun paling senang kalian tunduk je. Dari situ. Cuma ialah bentang-bentang kau belajar kat Jepun tak boleh balik sana buat macam tu kan. Orang tunduk tangan tunduk. Ya. Okey. Apa lagi soalan tadi? Hilanglah soalan. Tadi ada je angkat tangan tadi. Gelak lupa tu soalan. Okey. Ni pasal apa ni tadi? Aurat kan? Inilah ni, daripada pergelangan. Keseluruhan daripada pergelangan tangan tu. Okay. Bahasa Arab dia tak sebut telapak tangan sebenarnya. Bahasa Arab dia panggil yad je. Yad ni bahasa Arab maksudnya ini. Bila Allah Ta'ala sebut pencuri lelaki dan wanita potong tangan, maksud potong tangan kat sini Allah Ta'ala tak sebut tapak tangan ke apa ke. Tapi bila bahasa Arab bila sebut tangan, yad maksudnya sini. Melainkan bila disebutkan selain daripada itu. Contohnya bila disebutkan dalam Quran basuh tangan. Dalam Quran sebut faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, tangan kamu idal marafiq sampai ke siku. Jadi barulah maksudnya sampai ke siku tangan tu. Tapi kalau kita sebut tangan saja maka difahami oleh orang Arab yang ini. Jadi bila dalam kitab sebut melainkan muka dan tangan sebenarnya, tapi kalau kita sebut orang Melayu dia akan faham tangan sampai ke sini ya. kan. Jadi sebablah orang dulu-dulu dalam kitab lama dia akan sebut tapak tangan. Itu maksud dia. Itu sebab dia sebenarnya. Okey. Kalau sebut pergelangan tangan salah juga faham, nanti kan pergelangan dia boleh buka. Jadi yang lebih mudah bagi orang Melayu adalah tapaklah. Tapak tangan. Itu. Dia buka pergelangan, dia tutup belah depan. Takut salah faham kan. Orang kita ni kadang cakap kena terang, kena jelas. Cakap kias-kias ni kena tak faham. Okey. Dengan orang perempuan yang bukan Islam macam mana? Ya, selalu salan-salan biasa paling popular sekali. Dengan orang bukan Islam macam mana? Orang perempuan bukan Islam, adakah kena pakai tudung sempurna macam tu? Ada ya, ada tak? Ada khilaf kan? Ya. Yang cakap ya lelaki ya, sedaplah korang. Muslimat tak, dia wajib tutup. Dia wajib tutup macam dia, kaedah dia wajib tutup semua, melainkan yang biasa dibuka untuk pekerjaan. Untuk maknanya kita nak buat kerja. Kita buat kerja biasa kita pakai macam mana? Maknanya pakai t-shirt contohnya, boleh, tak ada masalah. Maknanya jangan pakai seksi depan orang perempuan yang bukan mahram. Saya saja nak pakai seksi, tak boleh. Okay? Walaupun perempuan sama perempuan, tapi kalau maknanya pakai yang biasa lah. Biasa dalam keadaan kita berurusan di rumah, kita pakai macam mana biasanya, maknanya pakai macam tu lah. Itu dipanggil sebagai pakaian kerja. Dipanggil pakaian kerja, pakaian kerja di rumah. Okay. Seterusnya, slide berikutnya. Ada masa lagi? Okay, terus. Slide berikutnya rukun solat. Okay, rukun solat sebut ada 17. Tui, aku belajar sama ni 13, ada 4 lagi aku tak tahu. Dia bukan macam tu. Sebenarnya ada 13 juga, cuma dia asingkan tamakninah tu. Kan dia asingkan. Bila dia asingkan, jadi banyak lah. Biasa kita sebut sekali kan rokok dan tamakninah kan. Jadi itu ya sebenarnya, itu yang jadi banyak. Okay, kita pergi one by one. Pertama sekali, niat. Okay, niat tentu sekali lah tempatnya adalah di hati. Kalau hati kita tak ada, lidah je yang sebut, dia tak jadi, tak sah. Dan niat ini sebenarnya dia ada perbahasan dia dalam perenggan, dalam slide yang berikutnya nanti kita akan baca pasal niat secara detail. Jadi kita skip dulu bab niat ni. Pasal niat dia agak panjang. Kita sebut secara ringkas dia dulu. Niat tempatnya di hati, tak boleh sebut dengan hati yang lalai. Kalau hati sebut lain, lidah sebut lain, yang dikira adalah hati. Kalau niat contohnya fardu, lidah sebut sebagai sunat, tersilap sasul contohnya, maka tak ada masalah. Sembahyang tu dikira sebagai sembahyang fardu. Okey. Nanti darjat-darjat niat macam mana, contohnya niat kalau sembahyang fardu, sembahyang sunat, semua dia beza-beza, nanti kita akan baca. Okay, kita terus pergi kepada takbiratul ihram. Takbiratul ihram dinamakan takbiratul ihram kenapa? Pasal takbir itu mengharamkan apa yang halal sebelumnya. Itu namanya ihram. Sama macam orang pakai ihram, pakai pakaian ihram, dia tak boleh buat benda-benda yang tertentu kan. Orang pakai ihram nak haji tu kan, dia ada benda-benda dia tak boleh buat. Bila dia ihram je, dia tak boleh buat benda-benda yang tertentu. Okey, itu maksud ihram. Ihram maksudnya mengharamkan, mengharamkan yang sebenarnya. Jadi takbir atau ihram dia mengharamkan apa? Makan, minum, sembang kan. Jadi tak boleh lagi kan. Jadi takbir je tak boleh makan dah. Itu maksud takbiratul ihram. Okey, takbiratul ihram dia rukun perkataan kan. Dia bukannya perbuatan. Jadi kalau tak angkat tangan langsung pun tak apa. So, dia rukun perkataan. Perkataan yang mesti disebut Allah dengan akbar. Okey, Allah dengan akbar. Allahu akbar. Kalau sekadar sikit kita tambah boleh tahan. Contohnya Allahur Rahim Akbar. Dia nak konon tu lebih halim sikit kan. Lepas tu kalau disebut Allahu Rahmanur Rahim Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaimin Akbar. Baca Asmaul Husna tu. Yang itu tak boleh. Itu tak sah. Walaupun nampak macam bagus kan, dia tak boleh. Okey, itu bajet bagus tu. Okey, lepas tu kalau sebut Allahul Akbar pun tak betul Allahul Akbar jangan. Biasa sebut Allahu Akbar. Okey. Kalau yang ada masalah sebutan. Contoh? Macam orang Jepun. Memang lidah dia tak disebut. Tak ada masalah. Dia sendiri memang dia tak boleh. Dia dah kita ajar dah pun 1000 kali kita ajar pun tak boleh. Pasal memang lidah dia begitu. Ya. Yeah. Macam mana sebutan dia? Arra. Dia tak disebut L. Dia tak disebut L lah. Dia jadi R. Okey. Jadi. Kalau dia nak jadi imam, kalau ikut mazhab Syafi'i pandangan yang paling kuat kata tak boleh jadi imam. Kalau dia tak boleh, memang dia tak boleh sebut. Okay, biar dia jadi makmum je. Walaupun dia alim. Masa dia tak disebut. Maknanya kalau dah sebut Allah Akbar, maknanya Fatihah lagi lah kan. Berapa banyak Fatihah ada huruf Ra kan? Huruf Ra tak apa, L yang tak boleh. Yalah banyak juga huruf Lam banyak juga kan. Huruf Lam banyak. Dia tak boleh sebut tu tapi dia bunyi R juga. Boleh tahan lagi. Ini langsung tukar. Tukar huruf tu yang tak boleh. Tukar terus huruf. Okey. Seterusnya, tak apa, yang tu berkenaan bacaan kita akan sebut nanti. Jadi sebutan-sebutan. Okey, nombor 3. Berdiri bagi yang mampu kan. Berdiri bagi yang mampu dalam solat fardu. Kalau solat sunat tak mesti berdiri. Solat sunat kalau kita larat pun kita boleh solat duduk walaupun kita kuat. Cuma pahala dia diskaun lah, separuh je lah. Kan dah masa kita pun sembahyang pun dah malas nak duduk, malas nak berdiri kan. Pahala pun separuh je. Okey, memang begitu, memang adalah hadis sebut. Hadis Nabi SAW secara jelas sebut solat orang yang duduk pahalanya separuh daripada solat orang berdiri. Okey, cuma jangan kita tinggal lah. Semata-mata pasal malas nak berdiri, tak larat nak berdiri, kita pun tak sembahyang sunat. Rugilah, kita lah yang rugi. Macam mana sebut tadi, sembahyang atas kenderaan tu. Sembahyang atas kenderaan ni bukan maknanya kita saja nak sembahyang atas kereta. Kan, sengaja masuk kereta pasal nak sembahyang. Kan, tu bid'ah tu memang tak ada benda. Tak betul. Tapi kalau kita memang dah tengah drive kan. Lepas tu kita pun nak termenung, tak buat apa kan. Sambil drive, baik sembahyang. Ada air sembahyang, aurat pun tutup. Sembahyang kan? Jadi daripada kita duduk termenung, baik kita sembahyang. Itu maksudnya. Ataupun kita kelakabut. Contohlah katakan kita nak pergi sembahyang dekat masjid, sembahyang subuh, kita terlambat. Kalau kita pergi sampai dekat masjid aja dah orang dah start sembahyang, kita nak sembahyang sunat sebelum subuh contoh . Jadi dalam kereta on the way nak pergi ke masjid tu, kita boleh sembahyang sunat subuh, sembahyang sunat sebelum subuh. Pasal sembahyang sunat boleh buat atas kenderaan. Jadi confirm lah kita dah ambil semayang, pakaian semua bersih semua kan, nak pergi masjid kan. Jadi on the way tu semayang sunat dulu. Semayang sunat dulu sampai ke masjid, kita terus semayang fardu. Pasal kita tahu dah tak sempat kan nak semayang sunat kat masjid. Kalau kita boleh semayang sunat kat masjid tu cerita lain lah. Okey. Seterusnya semayang fardu ni sama ada semayang fardu kita kata wajib berdiri. Sama ada semayang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak ataupun semayang nazar pun dikira fardu juga. Dia kata aku bernazar untuk semayang sunat sebelum subuh contohnya. Jadi dia wajib semayang sunat sebelum subuh tu, tapi dia kena semayang berdiri, dia tak semayang duduk. Walaupun dia tu semayang sunat, pasal dia jadi wajib kat tadi. Ataupun semayang fardu kifayah, contohnya semayang jenazah. Semayang jenazah kena berdiri, tak boleh duduk bagi yang mampu. Okey. Kalau dia tak boleh duduk, melainkan kena pegang tongkat. Dia tak boleh diri, melainkan kena pegang tongkat. Maka wajib dia pegang tongkat. Okey. Maknanya dia boleh berdiri tapi kena pegang tongkat lah. Peganglah tongkat. Kalau perlu beli tongkat lah. Okay, ataupun meja ke kan, bersandar ke, dia terpaksa, dia tak boleh. Kalau dia berdiri dia akan rebah, tapi kalau dia bersandar boleh. Maka wajib dia bersandar ketika tu. Dia tak boleh semai duduk macam tu pasal dia mampu diri. Cuma dia kena bersandar, dia kata. Kalau dia tak bersandar dia jatuh. Ada pula tempat nak bersandar, maka bersandar. Dia ada tiang, pegang tiang. Yang penting maknanya dia mampu. Dia mampu kan. Kalau tak mampu baru semai duduk. Itu sebab tak mampu. Tak mampu ni maksudnya memang tak larat. Kalau berdiri je memang rebah. Berdiri je pening, mabuk kan, tegur rebah. Ataupun berdiri, kaki dia memang tak kuat langsung nak berdiri. Okay, duduk. Ya. Bagi orang yang macam depan lutut dia punya dah berdalah semua macam ni. Kalau maknanya dia boleh berdiri. Kalau dia sujud, kaki berdalah kena pakaian. Sujud yang tak boleh, diri boleh. Dia boleh diri. Okay. Tapi kalau dia sujud. Yalah dah faham. Nanah tuang semua kira macam. Dia duduk boleh tak duduk? Kalau duduk boleh. Duduk boleh. Dia berunjuk ah. Berunjuk. Tak berunjuk. Waktu berdiri, dirilah. Waktu dia nak duduk, waktu duduklah. Waktu nak sujud tu dia duduk je. Dia tak payah. Tak payah sujud. Pasal sujud yang tak boleh kan? Yang lain boleh kan? Yang boleh tu buat. Bacaan dia. Kena keadaan untuk sujud tu macam mana? Dia tunduk kan? Tunduk macam nak sujud. Macam orang semain duduk lah. Cuma dia tak sampai ke bawah lah kan? Pasal dia tak boleh sampai ke bawah. Ya. Kalau dalam solat dalam ketapin dia bergegar. Jadi macam mana? Kena buat macam diri ah. Tak jatuh. Siap. Boleh tak? Kalau rukuk. Ha? Pegang. Yang boleh, kalau boleh pegang. Maksudnya. Okey. Dah. Habis waktu ke? Okey. Ya. Yang solat duduk tadi, yang zuhur tu banyakkan kita tengok yang ramai duduk atas kursi. Mana yang lebih baik, duduk berunjuk ke ataupun duduk atas kursi? Tak kisah. Duduk sebenarnya tak kisah mana. Dia duduk ni dia ulama sebut cara macam mana duduk tak kisah. Duduk bersila, duduk macam tahiyat, duduk macam antara dua sujud. Duduk jago macam mana? Kalau kita larat diri, jadi banyak orang salah. Dia itulah yang macam soalan tadi tu. Maknanya dia boleh berdiri, cuma dia tak boleh sujud. Kan pasal lutut dia sakit. Jadi dia nak semai duduk. Dia tak boleh mula-mula terus main duduk. Mula-mula dia semai diri dulu. Mula dia semai diri dulu, bismillah, Fatihah, semua rokok dia boleh kan? Rokok, iktidal. Bila nak sujud baru dia duduk. Kalau dia nak duduk atas kursi, duduk atas kursi, tak apalah. Boleh. Duduk atas kursi. Dia tidurkan seterusnya pada kursi tu lah. Waktu berdiri balik kan? Okay, waktu berdiri balik bangun. Berdiri balik bangun. Tak ada masalah. Pasal dia mampu berdiri, yang dia tak mampu cuma sujud. Jadi, yang sujud itu saja yang dimaafkan bagi dia, bukan berdiri tu. Berdiri dia mampu. Okay. Ada seorang tok guru anak dia buat gitu. Dia sakit lutut. Ni saya pun kenal. Siapa dia tok guru anak tu? Dia lutut dia kena bom. Tahu lah. Jadi bukan kena bomnya dia jatuh. Dia pegang bom tu terjatuh. Nasib baik tak meletup. Kan? Kalau meletup kan kata lutut je sakit, kaki semua hilang kan. Jadi dia terjatuh, bom tu kena kat kaki dia. Kaki dia jadi injured. Lama dia kena bedah, kena apa semua lutut dia. Jadi bila dia semayang, dia semayang diri. Bila nak sujud tu dia tak boleh sujud, maka dia duduk atas kursi. Ramai orang yang rupa-rupanya baru tahu. Bila dia start semayang macam tu baru orang tahu, boleh kena semayang diri dulu . Baru tanya. Tu hikmah tok guru sakit tu. Bila tok guru sakit ni ada hikmah dia. Jadi orang tahu macam mana rupanya nak buat. Ya, selama ni ingat boleh je duduk terus. Rupanya kena berdiri dulu. Macam tu lah. Pasal ramai orang ni pula bila dah sakit macam tu, dia tak berani nak tanya. Pasal Tok Guru Anan ni garang pula orang dia. Tanya takut kena laser dengan dia. Jadi tanya siapa? Tanya anak murid dia. Tanya anak saudara dia ni. Apa nama tanya, eh boleh kan? Kena buat gitu kan? Tanya kita pula kan? Tahu dah tu mesti takut nak tanya tu kan? Tanya kita. Ya, memang betul lah. Baru tahu, rupanya ramai orang tak tahu. Okay. Kalau tak boleh, tak boleh nak berdiri, duduk. Tak boleh nak duduk, duduk apa nama, baring kan? Okay. Baring ni macam mana baring yang paling baik? Dia memang ada khilaf ulama kat sini ni. Sama ada baring, dia baring menghadap kiblat kan? Yang menghadap kiblat ni macam mana? Kaki kita menghadap kiblat ataupun mengiring muka dan apa badan kita menghadap ke kiblat. Banyak dia, ini khilaf sangat besar sebenarnya dalam mazhab Syafi'i. Dia baring macam mana tu? Sebahagian kata memang mula sekali kena badan dulu, badan dengan muka dulu. Tak boleh baru straight kaki. Sebahagian pula kata kaki dulu. Tak ada masalah, dia bergantung kepada kita punya keadaan. Waktu kita pun tahu keadaan kita waktu sakit. Dan maknanya kita tengah-tengah terbaring tu, tak boleh nak duduk pun kita tahulah. Memang kalau tak boleh nak duduk, maknanya kita nak pusing-pusing apa semua pun tak larat dah. Jadi ikut macam mana yang kita larat, maka macam itulah kita semayang. Cuma kepala kita disunatkan untuk kita angkat sikit. Angkat sikit, bukan gerak-gerak lah. Tapi ketika kita baring tu, disunatkan angkat sikit, biar muka kita tu menghadap ke kiblat. Lapik lah, tak bantal ataupun apa, angkat. Katil boleh angkat tu, dia angkat katil. Katil dia boleh angkat, angkatkan. Bagi dia boleh menghadap. Okey, kalau tak boleh dengan isyarat. Okey, isyarat mata dan sebagainya. Okey. Macam mana kalau dia berdiri kena tembak dengan musuh? Oh. Ini memang tengah perang. Maka dia boleh duduk, tak ada masalah. Okey, maknanya dia dikira sebagai termasuk dalam kategori yang tak mampu nak berdiri. Okey, selesai. Habis sampai berdiri kan? Okey, next petang nanti insyaAllah kita sambung baca Fatihah. Okey, ada soalan dulu sebelum daripada kita stop untuk LDK? Habis pula soalan. Tadi banyak sangat. Kita terus. Macam mana kalau yang sikit-sikit dulu tu ni kan? Dia sakit gitu. Kalau dia jadi imam macam mana? Kalau dia tak nak sujud, dia duduk atas kursi. Dia boleh jadi imam sebenarnya. Sembahyang dia sah. Dan sembahyang sempurna. Cumanya lebih afdal kita pilih orang yang mampu sembahyang sempurna. Itu termasuk afdal tak afdal. Bukannya sah ke tak. Okay? Kalau dia sujud tu, dia sujud sambil duduk lah. Ya. Macam biasa. Tak, dia duduk lah. Duduk tu dia begitu lah. Pasal, makmum. Makmum kena sujud macam biasa lah. Jangan makmum macam tu tak. Sebab ada hadis kan. Kalau kau nampak imam kau duduk, kau kena duduk. Kalau kau imam kau... Yalah, itu dalam keadaan biasa maksudnya. Dalam keadaan sihat. Kena sujud macam biasa. Sujud macam biasa. Sujud kena wajib. Dia dah sah diri semua. Atau kalau imam sembahyang baring pun sebenarnya kita boleh ikut. Tapi kita jangan baring lah. Imam sembahyang baring pun kita boleh ikut. Pasal sah, sembahyang dia sah. Sembahyang dia sempurna. Bukannya ada kekurangan sembahyang dia. Bukan setakat sah, malah sempurna. Pasal itulah sembahyang yang sempurna bagi dia. Tanya lagi sekali pasal yang solat apa ni, Muhammad waktu tadi. Maksudnya dalam keadaan sekarang ni, katakan kita dalam kapal terbang, semua dah lengkap. Maksudnya kita ambil semayang semua, tahu dah time dia apa semua, kiblat arah mana apa semua. Cuma kebetulan mungkin kapal terbang tu kata mungkin kita pergi Eropah ke apa, dalam suasana kita risau takut kita dah semayang, orang keliling tengok kita macam apa ni, sebelah dia sebagainya. So kira still kita solat macam biasa lah, tapi dikira sebagai itulah waktu. Kalau tak berdiri kira waktu. Tak berdiri waktu. Bagi yang mampu berdiri kena berdiri. Ini mazhab Syafi'i. Tu tak ada kilap ke yang saya sebab saya tu yang bahagian padak tu saya muskil. Tak ada pula ke? Kalau ada khilaf pun khilafnya terlalu lemah, terlalu ringan. Saya tahu mungkin antum, mungkin you all pernah belajar daripada ustaz tertentu ke, kata tak apa dan sebagainya. Cuma saya tak pernah jumpa lagi dalam kitab Fiqh Mazhab Syafi'i yang katakan boleh gitu. Okey. Kadang-kadang satu benda lah kena ingat lah. Saya bukan kata saya ni faqih dalam Mazhab Syafi'i power gila lah kan. Tapi sekurang-kurangnya saya belajar tu memang pengkhususan saya dalam bidang fiqh. Memang hukum akad. Belajar daripada degree, master pun memang itu. Master saya belajar bukan setakat hukum akad mazhab Syafi'i. Saya belajar sekali mazhab yang lain sampai 16 mazhab kadang-kadang. Bukan 4 kan. Jadi memang kerja saya ni cerita pasal hukum kan. Benda-benda berkaitan dengan hukum. Jadi bila saya bercakap ni, saya bercakap berdasarkan kepada ilmu yang saya belajar berdasarkan kepada hukum hakam. Ada sebagai ustaz, dia belajar juga tapi dia belajar basic. Macam belajar apa-apalah, engineering ke, belajar jadi doktor pun macam itulah kan. Doktor pakar bedah jantung, tak jangan kita konsult dia berkenaan dengan perut ataupun berkenaan dengan kaki kan, pasal dia punya kepakaran dia memang jantung. Tapi doktor yang pakar kaki macam semalam saya cerita tu, jangan tanya dia pasal jantung. Dia bolehlah cerita sikit-sikit, tapi bila kita tanya detail, dia kena surrender lah. Dia tak boleh buat tahu. Macam tu lah. Saya tahu soalan pasal semayang hormat waktu ni, ada ustaz tertentu yang rajin cakap. Dulu sekali dia cakap semayang hormat waktu ni tak ada dalam mana-mana kitab. Mula-mula ustaz cakap. Ustaz ni ustaz terkenal, saya tak nak sebut nama dia. Kalau saya sebut lagi semua tahu. Jadi saya dah burukkan nama dia pula. Tapi dia memang sangat terkenal, seorang blogger terkenal. Jadi dia cerita kena hormat waktu ni tak ada dalam mana-mana kitab. Saya kata kalau dia cakap macam tu, maknanya dia tak pernah baca mana-mana kitab. Itu je lah maknanya. Pasal apa? Ini kitab ni kitab basic. Kitab kecil ni. Basic kan ni, kira kitab paling lekeh lah. Dalam kitab ni pun ada sebut sebenarnya hormat waktu. Dia maknanya kalau dia kata tak ada dalam mana-mana kitab, maknanya kitab kecil ni pun dia tak baca lagi. Itu je lah maknanya. Jadi lepas tu dia tukar. Dia kata dia tukarlah, dia kata okeylah, dia jumpa dah ada hormat waktu ni. Cuma pula kan, tetapi gitu. Sebenarnya cerita macam ni je lah. Kalau awak tu belajar berkaitan dengan lughah semata-mata apa semua kan, kena hormat lah, kena hormat disiplin ilmu. Itu je lah. Dalam bab ni macam mana-mana ustaz macam tu je sebenarnya. Sama macam doktor pun dia hormat disiplin ilmu dia kan. Maknanya kalau dia punya disiplin ilmu dia berkenaan dengan jantung lah, tak payahlah cerita bab kaki. Rosak, memang akan rosak. Dan begitu jugalah kita yang bertanya, kita yang menjemput dan sebagainya. Jadi kalau kita nak bertanya bab hukum, tanyalah orang yang betul-betul belajar bab hukum. Jangan tanya orang belajar bab tafsir. Sebab tak pelik bila Dr. Masyitah kata orang boleh melacur bila terpaksa. Yang dulu disebut kan, dalam metro kan. Lepas tu dia cuba perbetulkan. Dia kata metro ambil separuh je dia punya jawapan. Jadi sebablah misleading dia jawapan, dia kata. Tapi dia kata ni dia jawapan dia yang penuh. Jawapan dia penuh pun tak betul juga. Pasal apa? Dia belajar dulu bab tafsir. Dia bukan belajar bab hukum hakam. Okey, hukum hakam ni dia belajar lah, tapi dia belajar yang general je lah. Yang betul-betul detail dia tak erti. Jadi dia tak boleh keluar fatwa. Dia tak layak untuk keluarkan fatwa. Jadi dia bila dia jawab hukum hakam gini kan, adalah salah. Dia ambil pula berdasarkan kepada kaedah fiqh. Dia pun tak belajar kaedah fiqh tu betul-betul. Kaedah ni ada satu kaedah yang umum. Lepas tu ada kaedah-kaedah yang dia punya bawah dia. Dia punya perincian kepada kaedah ni. Bila kaedah ni boleh pakai, bila kaedah ni tak boleh pakai. Ada dia punya perincian tu. Jadi dia cuma belajar kaedah yang asas saja, yang umum. Okay, dia tahulah. Contohnya bila mudarat, boleh halalkan benda yang haram. Ataupun boleh mengharuskan benda yang haram sebelum daripadanya. Itu kaedah umum. Tapi di sana ada dia punya pendetilan dia. Kat mana yang boleh, kat mana yang tak boleh guna kaedah. Ada pengecualian dia. Okey, jadi yang pengecualian ni detail-detail dia tak belajar. Bila dia tak belajar yang detail-detail ni, maka dia punya hukum pun akan lari. Okey. Jadi walaupun pakar gila dalam bab tafsir contohnya. Kan PhD 4-5 keping pasal tafsir saja. Belum tentu dia pakar dalam fiqh. Sebablah dulu seorang namanya Sheikh Tontawi. Dia Syekhul Azhar dulu. Sebelum dia Syekhul Azhar, dia pernah jadi mufti. Dia ni sebelum jadi mufti, memang orang iktiraf dia orang paling alim sekali dalam bidang tafsir. paling alim sekali, kira paling pakar sekali dalam bidang tafsir, Syekh Syed Tontawi ni. Okey. Tapi bila dia jadi mufti, syekh-syekh kat Azhar semuanya menolak. Semua marah. Semua menolak. Pasal apa? Dia dilantik oleh kerajaan. Dia dilantik oleh kerajaan pasal dia ni kira senang ceritanya kalau hari ni kita kata Ustaz UMNO lah. Yang tu kan. Jadi dia ni ada pro pada kerajaan, pada kerajaan Husni Mubarak. Jadi bila dia pro pada kerajaan Husni Mubarak lantik dia. Lantik dia jadi mufti. Sedangkan dia tidak layak jadi mufti. Jadi syekh-syekh ketika tu semua je marah. Semua kata, mana boleh dia ni jadi mufti? Walaupun dia paling pakar dalam bidang tafsir. Tafsir Quran ni kira dia paling terror lah. Kalau cerita ayat mana pun semua dia boleh cerita. Tapi, dia bukan pakar dalam bidang muhakam. Jadi tak layak untuk dia jadi mufti. Macam tu lah. Okay. Sama lah. Kita faham benda ni. Bila kita belajar basic ilmu kan. Ilmu apa-apa pun kita macam tu. Kita kena hormati disiplin ilmu. Jadi saya jawab berkenaan dengan apa nama semayang hormat waktu apa semua ni, mungkin ada yang boleh rasa macam lain lah dulu Ustaz cakap lain. Tahulah sebab apa Ustaz cakap lain. Okey, dia bukan saya kata dia tak alim. Okey, mungkin juga saya salah. Tapi saya cakap ni berdasarkan kepada apa yang saya belajar. Dan saya boleh cerita bahawa saya dah belajar dah terlalu banyak dari segi kitab-kitab fiqh ni cukup banyak. Cukup banyak tu bukan maknanya terlalu banyak, maknanya dah alim gila kan, tak? Tapi bolehlah kan, adanya kitab kecil sampai kitab yang tebal begini ni saya dah belajar lah. Belajar kulit ke kulit, bukan belajar main skip-skip je. Ni kulit ke kulit. Jadi dia berbeza. Okay? Jadi kita kena ni lah, kena hormat. Saya pun hormat. Saya bila sebut pasal hadis, saya tak berani nak menentukan hadis yang sahih atau tak sahih bila-bila. Saya tak berani, saya akan tanya pada sahabat-sahabat saya yang terror bab ilmu hadis. Tapi bila dia orang pula, bila bab hukum, dia akan refer pada kita. Macam tu lah. Pasal masing-masing ada kelebihan, masing-masing ada kekurangan. Okay? Simple je sebenarnya. Kan? Cuma, kita letakkan satu tu pada tempatnya. Itu saja. Maka settle masalah. Okay? Okay. Tadi Syed sebut pasal dalam mazhab Syafi'i, kalau mana, adakah maksud dia dalam mazhab lain tu ada perbezaan pendapat ke macam mana? Biasanya ada. Biasa je ada perbezaan pandangan ni, tak ada masalah. Yang pasal solat hormat waktu pun sama tak? Solat hormat waktu ni, dia memang ada perbezaan. Memang ada perbezaan pandangan. Tapi perbezaan pandangan ni macam ni. Cara kita nak meraihkan perbezaan pandangan, kita kalau untuk diri kita kita meraihkan perbezaan pandangan dari sudut kalau orang lain, okey kita berlapan dada, no problem. Bagi diri kita jangan terlalu memudahkan untuk ambil mana-mana pandangan yang pandangan ni senang sikit ni, ambil yang ni, yang ni lagi senang, ambil yang ni. Pasal apa? Kalau kita ambil macam tu, dikhawatiri kita ambil menyebabkan tak sah kita punya perbuatan. Contohnya, dia ulama sebut kalau kita nak ambil pandangan ulama lain, kita kena belajar daripada ulama, bukan belajar daripada kawan-kawan. Bukan belajar daripada masyarakat. Tengok orang Arab buat. Ada kot dalam mazhab dia buat je ni. Kita pun buat. Tak boleh. Okey, dia tak boleh belajar main pakai orang ramai buat. Contohnya kita pergi negeri Arab, satu negeri Arab mana-mana lah. Kita tengok orang semua pakai buat je ni. Macam ni kot mazhab dia. Kita pun buat. Tak boleh. Pasal kita tak ditiru-tiru. Kita kena belajar. Ilmu ni dipelajari, bukan daripada ditiru. Bukan kopi je. Okay, kena belajar. Itu nombor satu. Yang keduanya, kita tak boleh combinekan pandangan-pandangan tu pada satu benda sampai bila combination tu menyebabkan tak ada satu ulama pun kata boleh. Contohnya, bab nikah kahwin. Nikah kahwin kita ambil mazhab Hanafi kata tak perlu wali. Perempuan boleh nikahkan diri dia sendiri. Dalam mazhab Hanafi. Dalam mazhab Maliki kata tak perlu saksi. Boleh combine dulu. Senang tak? Tak ada wali, tak ada saksi. Tinggal apa? Pengantin lelaki, pengantin perempuan. Dia pun kata, saya nikahkan diri saya dengan abang. Yang abang pun saya terima. Masak kan? Apa masak? Walaupun ada masak tak? Ada masak kata. Tapi bila combine dia jadi, tak ada masak kata. Okay, macam mana kita nak tahu benda ni? Bila combine tak ada masak kata ni. Kena belajar. Jadi kita susah juga kan? Macam, alamak. Dan yang ni kita ambil mazhab ni, yang ni kita ambil mazhab ni, yang ni kita ambil. Rupa-rupanya semua sekali tak sempurna. Contohnya bab wudu, kita nak ambil sikit je, yang ni yang kita ambil mazhab ni. Lepas tu yang lain kita tak ambil. Rupa-rupanya mazhab yang kita ambil tu at the first place memang tak sah. Kan? Jadi kita main tebuk-tebuk macam ni, dia tak edih. Oleh kerana itulah ulama ajar satu mazhab, pasal nak menyenangkan kita. Nak senangkan kita. Sebab satu mazhab ni sebenarnya memudahkan, tetapi dengan syarat kita belajar habis. Kalau kita belajar separuh, kadang-kadang jadi susah juga, pasal kita tak belajar sampai habis. Kita tak tahu sebenarnya ada keringanan. Ada keringanan kat sini. Contoh macam bab batal ismayang tadi. Sentuh bukan mahram batal ismayang. Betul lah tu mazhab Syafi'i. Tapi ada part-part itu dia ada keringanan dalam mazhab Syafi'i juga. Okey, contohnya bila dalam keadaan kita perlu, kita boleh pergi kepada mazhab yang mazhab Syafi'i juga yang mengatakan yang menyentuh batal, yang disentuh tak batal. Mazhab Syafi'i juga. Okey, cuma pandangan yang kedua. Pandangan kedua ni tak dipopularkan. Pasal pandangan yang masyhur adalah pandangan yang pertama yang paling kuat sekali. Okey, yang menyentuh batal, yang disentuh tak batal. Jadi kalau ada orang sentuh kita, tak batal. Yang menyentuh tu yang batal. Macam tu bila tawaf, orang selalu kata tawaf macam mana ustaz? Masih batal je. Masih ada kerja orang kena kat kaki saya, kena kat tangan saya. Kan anda tak tahulah, Allah Alam, anda duduk Mekah lama juga. Tahu juga macam mana tawaf apa semua tu dah berapa ribu kali tak tahulah. Tapi tak pernah sekali pun sentuh engkau bukan mahram ni. Tak tahu, mungkin anak tak handsome kau macam mana kan. Orang tak nak kan. Jadi tak cukup kan. Jadi orang pun malas nak sentuh dia. Jadi mungkin pakcik-pakcik ni mungkin lagi ramai orang nak sentuh, wallahu alam kan. Jadi tapi dia orang asyik tanya soalan macam tu kan. Jadi tak apalah, okey. Kita bagi pilihan, ada pilihan yang kedua iaitu yang menyentuh je. Pakcik jangan pula pergi sentuh dia. Jangan pakcik pula saja nak pergi sentuh orang bukan mahram tu. Okey, jadi jelas. Maknanya ada keringanan, bukan tak ada. Okey, cuma bila kita belajar lebih lagi kita akan tahu. Sana ada lagi keringanan. Cuma kita bukan sengaja nak meringan-ringankan. Bagi diri kita sebenarnya macam ni je kaedah dia. Bila ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh, kita tinggal. Ada yang kata makruh, ada yang kata haram, kita tinggal terus, jangan kita buat. Ada kata makruh, ada kata haram. Ada kata sunat, ada kata wajib, kita buat tak? Kita buat. Okay? Ada macam mazhab Syafi'i kata sunat basuh kepala semua sekali. Yang wajib mazhab Syafi'i basuh kepala sikit je kan? Tapi yang sunat semua sekali kan? Ada tak ulama yang kata wajib basuh semua sekali? Ada. Okay, jadi kita basuh semua sekali. Kita basuh semua sekali walaupun dalam mazhab Syafi'i kata sunat. Pasal apa? Itu untuk diri kita. Untuk diri kita ni biar kita cari pandangan yang lebih selamat. Ada sunat, ada wajib, kita jangan tinggal. Ada haram, ada makruh, kita jangan buat. Bagi diri kita, biar kita susahkan diri kita. Pasal itulah yang terselamat. Tapi kalau untuk orang lain, orang baru masuk Islam, orang baru belajar kan, orang tu baru gini, kita tak apalah, kita ringan kelas untuk dia. Kita ringan untuk dia, tapi untuk diri kita biar kita susahkan sikit. Untuk diri kita ni. Okey, dalam kaedah yasiru wala tu'asiru, mudahkan jangan susahkan. Bukan maknanya kita untuk diri kita pun kita asyik mudahkan untuk orang lain. Maknanya bila orang tak reti, orang baru masuk Islam, orang sibuk contohnya, penat apa semua, maka di sana ada keringanan-keringanan. Kita ringankanlah, tak apa. Ataupun untuk diri kita pun, kalau contohnya kita tengah penat, sibuk kan, kita tak ada masalah. Bukan maknanya kita saja nak ambil, tapi memang susah, penat dan sebagainya. Okay. Jadi kita tidak ta'asub satu mazhab. Tapi dalam masa yang sama, kita juga tidak senang-senang aja nak melompat-lompat sana sini. Jadi dia ambil yang pertengahan, ambil yang sederhana. Okay, ini adalah pandangan yang sederhana, pandangan yang tidak ekstrim. Ada orang yang ekstrim, oh tak boleh, mazhab lain semua salah, mazhab Syafi'i je betul. Itu ekstrim. Ada pula yang kata tak kisah, mana-mana kau campur je, kau ambil je mana. Semua pandangan ulama betul lah ke kata. Jadi dia akan jadi macam tadi. Jadi dia melampau ke sana pula. Kita jangan melampau. Kita ambil pandangan yang sederhana. Okey? Yang suami isteri sentuh tu macam mana? Ada orang kata. Yalah, kalau kita untuk pandangan kita, untuk diri kita apa semua, kita nak semayang, kita ambil pandangan yang mazhab Syafi'i yang memang paling kuat, iaitu batal. Tapi kalau contohnya macam nak tidur, kita nak tidur nak sunatnya berwudu. Lepas tu kalau dah tidur suami isteri sentuh tangan, Allah batal. Habis semayang pula. Baring sekejap sentuh kaki tangan. Batal lagi. Sampai subuh tak tidur. Jadi kat situ tu kita ambil keringanan. Okey, kat situ ambil keringanan. Jangan, tak payahlah memberatkan diri kita kan, pasal nak ambil semayang untuk tidur tu sampai gitu sekali. Jangan kita susahkan diri. Tapi untuk semayang biar kita cari yang paling berhati-hati sekali. Tapi bukan berhati-hati ni maksudnya was-was Was-was cerita lain. Was-was ni dia jahil, dia sampai was-was. Ni bukan ambil hati-hati, ni was-was. Was-was cerita lain. Was-was contohnya kena ke tak kena, tak kena tak. Oi, kena kot, batal semayang. Tak. Kalau tak tahu kena ke tidak. Tak yakin. Lalu je. Macam kena, macam tak kena. Macam kena kat kuku je. Batal tak? Tak batal. Macam terkena kat rambut. Tak batal. Ya, pasal dia tak sure. Tak sure. Kena kat janggut. Tak batal. Kalau yakin kena kat kulit, oh batal. Tentunya. Masa dah habis dah. Okey. LDK. LDK cerita pasal falsafah solat. Persediaan. Bukan falsafah ke? Campur sekali. Berkatilah. Ya. Persediaan ni sebenarnya kita dah cerita tadi lah. Jadi tak jadi LDK sangat dah. Dia lebih mungkin yang boleh bincang dalam kumpulan adalah falsafah solat. Falsafah solat ni masing-masing mungkin ada idea. Masing-masing kita boleh fikir. Falsafah ni dia fikir, dia bukannya nas. Mungkin macam saya sebut tadi, imam tak betul, kita kena tukar. Falsafah dia. Maka pimpinan kita tak betul, tukar. Pakar parti yang lain pula. Jadi macam tu lah. Itu falsafah solat. Saya pernah sebut dekat Facebook saya baru ni. Pasal solat juga, apa benda lah. Sah. Bukan stalker, baca Facebook kan. Dah kalau dah like kan, nanti keluar juga dia tu. Jadi macam itulah contohnya. Siapa yang tak tahu tanya kepada siapa yang dah buka. Jadi itu contoh falsafah solat. Jadi falsafah solat ni kita boleh fikir sebenarnya. Kita gunakan otak kita, jangan beku. Walaupun salji turun lebat pun, jangan beku otak kita. Biar kita fikir sama-sama, bincang. Bila kita bincang, insyaAllah macam-macam idea keluar. Idea keluar tapi pasal falsafah. Jadi dia tak kaitan dengan hukum hakam. Hukum hakam tak boleh fikir. Tak boleh otak kepala kita je. Kepala otak kita je. Boleh kot, tak boleh kot, tak ada. Tapi falsafah solat kita boleh fikir. Allah Ta'ala suruh kita gunakan otak untuk berfikir hikmah. Hikmah solat. Bukan Allah Ta'ala suruh kita fikir hukum mana yang halal, mana yang haram. Kalau fikir halal haram, jadi baik tak payah turun Al-Quran. Boleh fikir sendiri je kan, mana halal mana haram. Tidak. Allah Ta'ala suruh kita fikir hikmah. Kenapa? Apa kebaikan benda ni halal? Apa kebaikan benda ni haram? Kenapa kita kena solat? Kenapa kita kena rokok? Kenapa kita sujud? Kan? Apa sebalik semua sekali solat tu? Penghambaan kita kepada Allah SWT. Solat berjemaah, macam mana dia punya falsafah dan sebagainya. Yang tu kita gunakan otak kita untuk fikir. Okay, insyaAllah kita sambung lagi pada slot yang berikutnya petang nanti ya. InsyaAllah. Okay, wallah alam. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Syed Abdul Kadir.